Okey, anak-anak kita paling lewat kita start pukul 2.10 lah sebab ni 25 minit, 26 minit baru 70 lebih. Tapi kalau 2.10 tak cukup 100 juga kita start. Tapi kalau sebelum 2.10 dah cukup 100 kita start. Okey, tengok mana come first. Boleh, ma'am. Okay, since dah pukul 2.10, so teacher rasa kita dah boleh start. Yang lambat masuk tu slow-slow lah ataupun nanti mungkin boleh tengok yang recorded ke. Okay, so biasa PIBG kan diorang akan share recorded. So nanti anak-anak boleh tengok lah yang recorded video. Okay, so petang ni. Alright. Petang ni sebenarnya teacher tanya PIBG nak ajar tajuk apa sebab teacher bersedia je untuk ajar tajuk apa-apa kan. So semalam teacher tanya, petang semalam lah tanya PIBG. So PIBG kan ada buat hari tu, dia ada buat survey. Daripada survey tu, so nanti lepas ni pun tajuk yang teacher akan ajar pun based on yang survey yang PIBG bagi itulah. Okay. So daripada survey tu apa yang kita dapat adalah anak-anak semua majoritinya hari tu kita minta ada yang minta tajuk
cert kan, let's say kita belajar indices cert dulu. Lepas indices indices dengan cert dengan log, kita belajar differentiation. Sebab kita ikut ikut dapatan daripada survey hari tu. Lepas tu kita ada, lepas differentiation, kita ada quadratic functions. So since tengok percentage kat situ, quadratic function lah antara yang tertinggi, ketiga tertinggi. So teacher pun bersedialah untuk ajar quadratic function. Since memang sekarang pun memang memang tajuk tu lah yang teacher tengah ajar. Macam Nabil, ha, siapa yang join kelas tu dia tahulah, dia hopefully hari ni budak-budak yang dah join kelas hari tu dia dah boleh kukuhkan lagi apa yang dia dah belajar dalam quadratic function tu. Okay, alright. So okay, so teacher akan share screen teacher. Okay, teacher akan share screen. So okay, nampak tak teacher punya whiteboard sekarang? Belum lagi teacher. Nampak ma'am? Okay, dah nampak. Okay, dah nampak. Alright. Okay. So, macam siapa yang belum belajar ataupun dah belajar tajuk ni masa form 4, anggap je lah dia apa, kita nak revise balik. And then siapa yang baru belajar tajuk ni masa, siapa yang belajar tajuk ni dengan teacher sebelum-sebelum ni, kelas-kelas sebelum ni, angkat je lah ini, kelas ni, kelas ramai-ramai ni, mungkin boleh kukuhkan balik apa yang kita dah belajar sebelum-sebelum ni. Okay. So kalau tengok dekat sini pun yang PIBG share dengan teacher, memang paling banyak hari tu cert. Lepas tu pembezaan. Okay, teacher share dengan Mito. Mito boleh share lah dengan kawan-kawan. Boleh tengoklah tajuk-tajuk yang Mito. Mito ada tak? Ada teacher, ada. Okay, teacher dah share dengan Mito. So Mito boleh forward lah dekat kawan-kawan semua. Maknanya kita boleh tengoklah lepas ni tajuk apa based on yang ni juga. Okay? Okay, boleh teacher. Alright. Okay. So, itu yang anak-anak choose hari tu lah. Okay, so kita ikut je yang tu. Alright, so since kelas kita, kan teacher dah kata, kita ada kelas, teacher ada slot dengan anak-anak RMC ni setiap hari Sabtu petang. So, berapa jam? 2 jam ke 3 jam? 3 jam, okay 3 jam. So, maknanya teacher boleh plan, so teacher boleh pergi pergi ikut ikut pace anak-anak semua. So kita boleh tahu sebab sekarang semua budak-budak RMC, semua budak-budak pandai. So pace budak-budak pandai ni dia macam laju sikit kan. Okay, so teacher boleh je ikut you all punya speed tara mana. Okay. Alright, tapi kalau ada masalah macam biasa teacher selalu cakap, ada masalah apa-apa just boleh interrupt je, boleh unmute, tanya. Okay, kalau rasa tak nak unmute boleh je komen dekat ruang chat kita tu. Alright, so quadratic function, walaupun nama dia tajuk quadratic function tapi teacher tak masuk lagi quadratic function sebab kalau dalam quadratic function tu dia ada dua benda. Kalau anak-anak nak tahu, first one adalah quadratic equation, the second one baru kita ada quadratic function. So apa dia beza quadratic equation dengan quadratic function? Alright, so kita nak tengok, teacher nak tunjuk dulu untuk quadratic. Okay, apa dia quadratic function equation. Okay, apa beza quadratic equation dengan quadratic function? Okay, bezanya dekat equation dia je. Okay, kalau quadratic function kita ada ax squared plus bx plus c equal 0. Kat sini adalah equal to 0. Tapi kalau quadratic function kita ada ax squared plus bx plus c equal to fx. Dia ada f. Fx is for function. Dan biasanya kita tak tulis lah fx kat belakang. Tapi kalau quadratic equation, kita memang buat equal to 0. Tapi quadratic function, kita akan buat fx ni kat depan. So fx equal to
AX squared plus BX plus C. Ini cara kita tulis quadratic function. Inilah beza dia. Okay, equation dia hanya ada equal to zero. Function dia equal to FX. Nampak macam simple. Beza dia sikit je sebab both adalah quadratic. Kenapa kita kata dia quadratic? Kenapa kita panggil dia quadratic? Because the highest power of unknown adalah 2. Kalau anak-anak tengok kat sini, highest power of unknown adalah 2. So that's why kita kata dia quadratic. Okay, quadratic highest power dia 2. So kita panggil dia quadratic. Okay, tu yang pertama dia punya persamaan. Okay, walaupun kita nampak satu ada equal to 0, satu equal to fx, dia tak adalah sama sangat, dia tak adalah kita kata. Dia macam, kita boleh kata dia macam sama tapi tak serupa lah. Ha, okay? Dia sama sebab dia both quadratic tapi dia tak serupa sebab satu equation and satu lagi function. Okay. Kenapa teacher nak tunjuk yang ni dulu? Sebab teacher selalu nampak anak-anak ni bukan anak-anak RMC je, anak-anak MRSM selalu, selalu buat. So kalau sekolah kementerian biasa, kalau teacher pergi buat workshop dengan diorang pun sama. Kalau tajuk ni, bila diorang tunjuk kerja, sebelum ni kan workshop kan kita boleh physical class kan. So kalau dekat dewan tu, kalau teacher round tu, ramai sangat suka buat kesalahan yang sama. So teacher tahu antara mistake yang teacher kata selalu buat tu apa tau. Bila kita buat dekat CTS tu, penyempurnaan kuasa 2, completing the square. So dia beza. Kalau kat sini kita ada equal to 0, kat sini equal to fx, dia beza. Kalau equal to 0, okay contoh eh. Kalau kalau kita ada, katakanlah kita ada f, okay kita ada 3x squared plus 6x minus 9 equal to 0. Okay, ataupun kalau kita ada fx equal to 3x squared plus 6x minus 9. Okay, katakan kita ada dua tu. Satu, okay. Untuk first one ni, untuk A, kita ada quadratic equation. Untuk B, kita ada quadratic function. So, apa beza dua-dua ni? Okay, cuba tengok. Yang teacher kata student suka sangat salah tu kat mana tau. For this one, dia boleh kalau kita, ni kita tengok. Okay, satu kita ada 3, and then kita ada 6, kita ada negative 9. Okay, tiga-tiga tu, kita boleh bahagi dengan 3. Maksudnya kita boleh simplifykan dia. So bila kita simplifykan dia, kita boleh dapat x squared plus 6x, plus 2x minus 3 equals to 0. Maknanya kita boleh simplifykan dia. Okay, simplifykan dia, x squared minus 2x minus 3 equals to 0. Maknanya kita boleh simplifykan. Okay, dia boleh, dan 3 tu dia memang boleh hilang je macam tu. Sebab apa yang kita kata kita simplifykan 3 tu boleh hilang? Sebenarnya sebab dekat sini kita ni semua kita divide by 3. Maknanya yang belah kiri tu semua kita divide by 3. So bila belah kiri kita divide by 3, sebelah kanan pun kita divide by 3. Allah, teacher lupa satu perkara. Kita stop sekejap boleh? Kita doa dulu boleh? Tak ingatkan. Semua ustaz kita mana? Ustaz Nabil. Asyik lupa tak ingatkan teacher eh. Kita doa dulu. Boleh tolong seorang bacakan doa. Ustaz Gorin, Gorin. Ustaz Syazri. Ustaz Syazri. Boleh siapa-siapa ustaz tolong doakan dulu. Yen, yen, yen. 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 Allah maha alaina hikmat akan mansyur alaina min wazaili rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman wa zidna fahman. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Okay, thank you Syazwik. Patutlah rasa macam mengajar macam tak best. Rupanya sebab tak doa. Dia memang ada rasa. Tak tahu kalau anak-anak yang lain. Kalau teacher memang teacher ada rasa. Rasa lah. Saya rasa kan. Saya rasa. Kan. Kenapa tak cakap? Cakap. Patut beritahu macam lah. Kata man, kita tak doa. Ha. Saya tak nak ganggu. Terang ni. Tak apa. Boleh je kan teacher kata. Interrupt je. Benda-benda penting tu interrupt je. Nak tanya soalan pun interrupt je. Alright. So. Okay. So kita sambung. Okay, kita tengok yang sebelah kiri ni. Ni sebelah kiri, teacher divide by 3. Sebabnya kita nak simplify, kita divide by 3. Bila sebelah kiri kita divide by 3, sebelah kanan pun kena divide by 3. So, bila kiri kita divide by 3, habislah. That's why dia sini tinggal 3x squared plus 2x minus 3. Sebelah kanan jadi apa? Sebelah kanan, bila kita divide by 3, jadi 0 juga. Sebab 0 divide by berapa pun akan jadi 0 kan? So, tetap 0. That's why kita boleh simplify jadi macam ni. So for this one, for quadratic equation, boleh terima.
untuk quadratic function, quadratic function kita tak boleh untuk kalau anak-anak nak divide by 3 macam tu tak boleh. Untuk quadratic function bezanya kita kena factorize, letak dia kat luar. And then barulah kita okay, so kita akan buat x squared plus 2x minus 3 macam tu. Quadratic function tinggalkan macam ni. 3 kat depan ni tak boleh hilang sebab dia adalah function. Sebabnya kalau kita nak hilangkan dia, kita kena divide by 3. Kalau sebelah kanan kita divide by 3, kiri pun kena divide by 3. So, admit je. So kalau fx divide by 3, nanti dia effect jugalah. Kan dia masih ada 3 kat bawah tu, fx over 3. Okay, faham tak yang tu? Yang tu dulu, beza quadratic equation dan quadratic function. Faham tak yang tu? Faham, ma'am. Okay. Faham. Okay, ada soalan tak? Sampai situ dulu, ada soalan tak? Tiada, ma'am. Tak ada. Okay, so kita harap semua dah clear lah beza quadratic equation dan quadratic function. Okay. Bring your own laptop. Yeah. Bring your own laptop. Oh. Okay, so kita tengok, itu beza dia. So teacher harap lepas ni boleh faham lah kalau teacher sebut quadratic equation, quadratic function. Okay, dalam quadratic equation, okay, kita masuk quadratic equation. Dalam quadratic equation kita ada, kita selalu tulis dalam general form dia. So kita ada ax squared plus bx plus c equals to 0. So this is bentuk am. Maknanya untuk quadratic equation ini adalah bentuk am dia. And dalam bentuk am ni kita biasanya kita akan buat equals to 0 dan kita tak akan pun, tak ada orang pun bila nak buat bentuk am dia buat equals to c, tak ada. So kalau dia buat equals to c dia bukan general form. So untuk general form dia kena equals to 0. So ingat yang tu, general form dia kena equals to 0. Alright, lepas tu untuk quadratic equation, kita benda pertama yang dalam quadratic equation kita nak cari roots dia ataupun punca dia. Okay, nak cari roots ataupun punca. So nak cari roots ataupun punca, dia ada beberapa cara. Yang pertama kita ada nak cari roots ataupun punca, kita guna cara pemfaktoran. Okay, pemfaktoran. Yang kedua kita guna formula. Okay, yang ketiga kita guna completing the square. Completing the square ataupun penyempurnaan kuasa dua. Okay, so tiga cara yang kita guna untuk kita nak cari roots. Okay, untuk factorize dia special. Untuk factorize dia hanya boleh guna kaedah factorize pemfaktoran if kita punya roots kita x kita. Roots tu anak-anak kena ingat ni, apa dia roots. Kalau orang cakap roots, kalau orang cakap x, punca tu apa? Dia adalah nilai x. Okay, so roots ataupun punca tu adalah nilai x. Tulisan teacher memang macam ni tau, tulisan buruk. Jadi kalau you all tak boleh baca, you all tanya je. Biasa teacher sambil tulis, teacher sebut supaya you all boleh tahu teacher tulis apa. Teacher tahu ada je. Ramai je student yang teacher ajar cakap, teacher tak faham, tulisan teacher tak cantik, buruk. So who cares kan? Yang penting apa yang teacher nak ajar, okay? Dan care lah juga, that's why teacher bagi tahu. Kalau tak faham apa yang teacher tulis, bagi tahu. Kenapa tulisan teacher jadi macam ni? Sebab teacher kena tulis laju-laju, sebab teacher kan nak doktor cakap banyak benda. Itulah, doktor memang, tulisan doktor memang dah buruk, tapi sebenarnya ada je tulisan doktor yang cantik. Tapi most of the doctors memang tulisan buruk. Dia tak kisahlah doktor perubatan ke, doktor medical doctor ke, doktor filosofi ke, doktor PhD ke, memang tulisan diorang buruk. Cik tak tahu kenapa. Tulisan diorang eh. Cik, bukan tulisan teacher, tulisan diorang. Okay? Tulisan teacher lawa tak apa. Yang penting korang boleh baca. Lantaklah orang nak kata apa tau. Korang tak faham, korang tanya. Alright. So, jadi kalau orang tanya roots tu apa? Orang tanya punca tu apa? So, roots yang kita kata nak cari roots tu, nak cari punca tu, dia adalah nilai x. Maknanya kita nak cari nilai x lah. Kalau soalan tu kata okay, cari punca kepada equation apa-apa. So maksudnya cari punca tu maknanya nak suruh kita cari nilai x. Okay, so balik kepada factorize tadi. K
Okay, factorize, anak-anak kena ingat. Factorize tu adalah satu method yang special. Why? Sebab factorize kita hanya boleh guna method factorize kalau kita dapat punca kita ataupun root kita tu kita dapat integer. Macam nombor bulat. Kita dapat nombor bulat. Okay, maknanya kalau kita dapat quadratic equation, guna je calculator, try factorize. Lepas tu tengok apa dia jawapan di kita. Apa dia x1 dengan x2 kita dapat. Katakanlah bila anak-anak factorize, lepas tu dapat x1, x2 tu memang dapat whole number. So okay, kita tahu dia mesti boleh boleh factorize. Ataupun kita dapat dalam fraction. So it still boleh factorize kalau kita dapat fraction. Tetapi kalau kita dapat decimal, okay, integer ataupun ni pula, okay, tulis nombor bulat ataupun whole number dengan nombor apa dia panggil, pecahan, pecahan, fraction. So kalau kita tekan calculator, kita dapat jawapan kita tu, kita dapat nombor bulat ataupun kita dapat pecahan, makna dia equation kita tu boleh factorize. Tapi kalau lah anak-anak tekan calculator tiba-tiba dapat decimal, dapat perpuluhan. So kalau dapat decimal ataupun perpuluhan, kena guna salah satu ni. Tapi teacher tak galakkan guna CTS, teacher tak galakkan guna PK2 ni. Sebab apa? Sebab anak-anak saya pun tahu kan, nak solve CTS dengan penjumpaan kuasa 2 ni macam ambil masa. Lama. Ya, ambil masa. So kalau kita kira kita dapat decimal, kita terus je guna formula. Kalau kita dapat decimal atau apa, perpuluhan. So jawapan kita dalam perpuluhan, dalam decimal, guna formula. Okay, kalau nak guna formula pun, jangan guna sebiji-sebiji sampai habis. Kira satu-satu tak payah. Okay, contoh kan, katakanlah kita ada equation. Okay, katakan kita ada 2x squared minus 3x plus 1 equals to 0. Macam tengok ni dapat apa. 2, negative 3, 1. Alamak, dapat cantik pula dah. Okay, katakanlah sini 2 lah. Tak boleh pula. Tak cantik. 7. Saya nak bagi contoh untuk yang negative 7, 2. Okay, this one okay. Katakanlah ini quadratic equation kita. So, bila kita tekan calculator, kita akan dapat x1 dia bagi 3.186. And then x2 kita, kita dapat 0.3139. Okay, so kita dapat two values of x. So bila kita dapat macam ni, ini menunjukkan bahawasanya quadratic equation ni tak boleh difactorize. So anak-anak janganlah tulis kat bawah macam teacher tulis ni. Kalau dalam exam ke apa, jangan tulis macam tu. Apa yang perlu tulis? Tulis formula. Jalan kira. Yes, terus tulis formula. So buat je. X equals to negative B plus minus 4AC over 2A. Tulis formula dulu. Okay. 4AC. Okay. Over 2A. Tu formula. So, kita masukkan je value dia kat sini. So, kita akan dapat negatif. Okay. B. B kita apa? B kita adalah negatif 7. Masukkan negatif 7. And then buat je plus minus. Okay. B kita negatif 7 squared minus 4 times 2 times C. C kita pun 2. Over 2A. 2 times 2. Cukup yang tu. Markah diberi di mana? Markah diberi di sini untuk M1. Method 1 ataupun K1. Okay. So dia akan bagi satu markah kat situ. Okay, next. Lepas buat step tu terus je buat. X1 equals to 3.186 comma X2 equals to 0.3139. Dapat macam tu. Ini jangan tunjuk. Jangan reveal. Ini mungkin kita boleh conteng je kat mana-mana. Okay. Itu je. Tu cara kalau nak guna formula. Tak payah nak pecahkan yang dalam cert tu, nak kira satu-satu, nak pecahkan plus minus semua, tak payah. Okay. Dia akan buat bagi kita jadi salah. So nak senang, masukkan je value, terus bagi jawapan. Terus dapat full mark. Sampai situ. Ada soalan tak? Tak ada. Belum lagi, ma'am. Alright, so good. So ini adalah cara untuk guna formula.
Jadi bila kita masukkan formula, ingat tu cara dia. Okay, untuk factorize tadi, saya lupa pula nak tunjuk. Untuk factorize tadi, kalau kita ada 2x squared minus 3x plus 1 equals to 0, so bila kita tekan calculator, kita akan dapat value dia adalah berapa tadi? 2, negative 3, 1. So kita akan dapat x 0.5. Lepas tu, alamak, tak dapat salah pula. Bukan. So 2 kot. Itu. Tak dapat juga. Okay, katakanlah kita dapat equation, dengan cari equation yang boleh factorize ni. Okay, this one. Okay, katakanlah kita ada x squared plus x minus 6 equals to 0. So bila kita tekan calculator, kita akan dapat dia punya x dia adalah, dia dapat x equals to 2 dan x equals to negative 3. So anak-anak jangan terus buat macam ni. Walaupun dah dapat yang tu, kita tekan calculator, kita dapat 2 dengan negative 3. Jangan terus tulis macam tu. Salah. Apa yang perlu kita tulis adalah, okay, kita buat je kat mana-mana kita buat. Kat tepi ke, kat dekat jalan tempat kita nak conteng ke, kita buat x equals to 2, lagi satu x equals to negative 3. So kita buat x minus 2 equals to 0, yang ni x plus 3 equals to 0. Ambil yang ni, masukkan kat dalam bracket dulu. Okay, minus 6. So kita akan dapat x minus 2, x plus 3 equals 0. Lepas tu baru kita buat x equals to 2, x equals to negative 3. Sebabnya markah diberi di mana? Di step ni. Okay, markah akan bagi kat step tu. Step yang kita factorize tu. Jadi dia nak tengok, kita kena tunjuk dekat mana kita factorize tu. Okay, sampai situ faham? Sampai situ faham? Ma'am. Dia memang kena buat bracket lah, ma'am. Ya, wajib bracket. Nak tunjuk pemfaktoran berlaku. Kalau tak ada bracket tu maksudnya kita tak faktorkan. Okay, ma'am. Faham, ma'am. Alright. Okay, and then yang ketiga kita ada CTS ataupun penyempurnaan kuasa 2, completing the square ataupun penyempurnaan kuasa 2. Okay, CTS dengan PK2 ni teacher akan simpan, teacher akan ajar, teacher akan tunjuk masa kita belajar, kita masuk quadratic function. Sebab apa? Sebab CTS dia sangat berguna masa belajar quadratic function. Dalam quadratic equation dia tak banyak pakai sangat. Dan sebab apa tak banyak pakai? Sebab kita ada pilihan. Kita boleh guna factorization ataupun kita boleh guna formula. Maknanya kita ada pilihan untuk tak guna CTS. Tapi dalam quadratic function, kita wajib guna CTS. Ada part yang kita wajib guna CTS. Itu satu. Yang kedua, kalau teacher tunjuk CTS dalam quadratic equation, dia akan mengelirukan anak-anak bila masuk dalam quadratic function. Sebab sum of the step dia tak sama. Quadratic equation punya CTS dengan quadratic function punya CTS. That's why teacher tak nak tunjuk. So dalam quadratic equation kita tak payah belajar CTS. Teacher simpan bawa ke quadratic function. Okay. So untuk quadratic equation cukup anak-anak faham macam mana nak cari roots. Okay. Satu cara kita guna factorization. Yang kedua kita guna formula. Cukup dua cara tu. Okay. Okay, sampai situ. Ada soalan? Okay, kalau tak ada, next kita nak pergi first dalam quadratic equation kita ada form the equation from the given roots ataupun membentuk persamaan kuadratik daripada punca yang diberi. Okay, maknanya dia bagi kat kita punca, so kita yang akan form quadratic equation tu guna punca tu. Okay, alright, contoh kan untuk kita nak form quadratic equation, kita ada satu formula yang kita kena ikut. Okay, formula dia adalah kita ada x squared minus S O R X plus P O R equals to 0. Apa maksud
Sour, apa maksud pour? Some of fruit, power fruit. Ah, some of fruits, product of fruits. Product of fruits, okay. Kalau bahasa Melayu dia guna apa? Hasil tengah punca. Dia punca. Hasil dia guna HTP. Punca, punca. Punca, tu HTP. Punca. Dia tak nak sama. Dia akan buat HTP ke dia guna salt? Oh, dia guna HTP. HTP. So, yang ni jadi hasil darab HDP. Punca. Okay. Ah betul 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 betul. Bukan HDP depan. HDP dulu mem. HDP depan mem. HDP belakang. Dia tak boleh jadi produk kat depan. Okay. So, okay, teacher tulis ni nak bagi you all nampak beza dia. Okay. Sour yang English dia lah. Sum of fruits. Pour, product of fruits. Sebab, so sour ni sebenarnya hasil tambah. Pour ni adalah hasil darab, product of fruits. Teacher guna sour pour sebab sedang nak tulis kot. Sour pour. Okay, kalau nak sebut, nak hafal pun senang sour pour je. So budak-budak pun kalau belajar dia senang dia ingat sopo. Ini HTP, HDP. Macam susah sikit kan? So untuk sepanjang kelas teacher, teacher akan guna sopo. Tapi teacher harap anak-anak faham lah so tu untuk sum. Step S untuk sum, hasil tambah. Step P untuk produk, hasil darab. Okay? So gunalah formula ni sepanjang anak-anak nak form quadratic equation. Okay. Kenapa tadi yang bila cakap kena darab kat depan teacher rasa nak cubit? Sebab dia tak ingat formula ni. Yang pertama, yang kedua dia dah confused tu. Okay, cara dia, so teacher tahu memang budak MRSM pun selalu confused part ni. So cara dia nak bagi anak-anak ingat tapi dia orang selalu confused apa tau. Biasanya dia orang akan confused yang ni. Dia confused tanda kat sini. Tanda plus dengan minus dengan plus tu. Memang selalu sangat berlaku student confused nak letak apa? Plus ke? Dua-dua plus ke? Plus dulu ke? Minus dulu ke? Dua-dua minus ke? Dia confused. So, petua dia, teacher nak bagi anak-anak semua ingat, dia kan cara dia bila kita nak ingat, cuba tengok. Dia punya tanda dia kena ingat. Dia kena berlawanan. Dia tak boleh tanda yang sama. Contoh kat sini, kita ambil x squared, sini tambah kan? So, tolak kan? Sini tambah. Sor ni adalah tambah kan? Hasil tambah. Sini apa? Minus. Nampak tak tanda dia? Satu tolak, satu tambah. And then this one. Untuk this one pula, satu tambah, satu darab. So kalau anak-anak tengok, dua-dua tu, dia punya tanda dia tak sama. Okay, maknanya yang depan kita ada tolak hasil tambah, yang belakang tambah hasil darab. So kalau masa kita nak form equation, katakan kita terlupa, kadang-kadang kita terlupa nak masuk dia punya sign dia, nak masuk dia sebagai plus ke, nak masuk dia sebagai minus ke, okay, ingat yang teacher pesan tu. Tanda dia tak boleh sama. So kalau kat depan kita letak dia saw hasil tambah, maknanya dia kena tolak hasil tambah. Dia tak boleh tambah hasil tambah. Faham sampai situ? Faham, Mem. Faham, teacher. Okay. So ini kena save kat dalam kepala. Tekan button save. Save kat dalam kepala. Equation untuk kita form quadratic equation. Formula yang kita nak guna untuk kita form quadratic equation. Okay, so now teacher nak bagi contoh. Katakanlah kita ada teacher nak bagi kita punya roots kita, dia kata alpha dan beta. Sebab apa teacher guna alpha beta? Selalu sangat kalau tajuk Sopo ni dia memang suka guna alpha beta. Dia tak guna AB, dia tak guna XY, dia guna alpha beta. Dia tak guna PQ. Okay, so dia memang akan guna alpha beta biasanya. Okay, tapi kalau dia guna benda lain pun jangan kata tak boleh, boleh juga. Okay, alright, so katakan sekarang dia kata roots kita, punca kita adalah alpha dan beta. Punca-punca yang dia ada alpha dan beta. So dia nak suruh kita bentukkan quadratic equation kalau punca kita adalah alpha dan beta. So apa yang perlu kita buat? Kita alpha tanpa beta. Alpha darab beta.
kita tak payah buat alfabeta lah, macam senang sangat. Budak RMC tak, takkan nak buat senang. So kita bagi ni lah. Alfa dan dua beta. At least beza lah sikit kan. Okay, satu dua alfa, satu dua beta. Okay, so kita cari dulu saw dia. Hasil tambah dia adalah 2 alpha plus 2 beta. So kita akan dapat 2 alpha plus beta. Alpha tambah beta. Okay. Faham yang tu? Okay. Faham, yang kedua, okay, yang kedua kita ada pore. Pore kita adalah 2 alpha darab 2 beta. Maksudnya 4 alpha beta. Beta. So kalau kita nak form the equation, kita buat je. X squared minus 2 alpha plus beta x plus 4 alpha beta. Inilah yang kita nak form. Sampai situ dulu. Faham tak? Faham. Faham, man. Dah jadi right. Man, equationnya. Ha, itulah dia. Quadratic equation kita. Yang ni lah. Dalam in terms of alpha beta lah, sebab dia bagi punca dia alpha beta. Yang C per A tu lain, man. Belum lagi. Tak sampai lagi kat situ. Belum. Ha. Okay, belum lagi. Ini yang tu kalau kita nak form equation bila dia bagi roots yang lain. Okay, ini yang belum lagi nak guna yang tu. Okay? Alright. Sampai sini dulu. Ada soalan tak? Ya, ada, ma'am. Tak ada. Okay, ma'am. So, katakanlah teacher nak bagi yang satu je lah contoh dulu untuk kita exercise jari jemari kita kan. Okay, so jari jemari ni tak ada coklat lagi sebab baru nak exercise jari. Okay, so dia nak suruh kita form equation. Kalau dia bagi kita punya roots kita adalah okay lah, 2 over 3 and 5. Ah, katakan yang ni. Try form equation. Punca kita yang tu, 2 tu. Apa dia equation kita akan dapat? Three x squared 17x plus 10 equals 0. Ah, pandai Praveen, betul. Okay, jawapan Praveen tu betul. So yang lain semua dapat? Belum. Dapat, ma'am. Dapat, ma'am. Okay, this is the answer. Ada tak yang tak dapat? Ada tak yang tak dapat? Ada tak dapat? Okay, semua dapat? Dapat. Ma'am, right. Equation tu kita darab dengan 3 kan? Ya. Yeah. Alright. Okay. Kalau ada yang tak dapat, boleh je letak kat komen. Kalau tak dapat, kalau ada yang tak dapat, bawa je tunjuk. Apa? Tak dengar apa? Nak tunjuk ke tak yah? Tak yah kan? Okay kan? Okay, ma'am. Okay. Tak ada komen kat chat, so maksudnya semua okay. Semua dapat. Okay, good. Okay. So next, kita nak pergi dekat yang tadi, siapa tahu Syakir ke tanya yang apa? Siapa tahu tadi? Yang pasal C over A tu. Okay. Kita tengok balik. Alright. Next, kita nak masuk macam mana kita nak form quadratic equation kalau dia bagi equation. Lepas tu dia dah bagi roots, tapi kita nak form equation yang lain by using the given roots. Okay. So sebelum tu kita akan guna ni. Yang tadi ada tanya teacher tu kan. Okay. Sor dengan por yang CA tu. Okay. So anak-anak kena ingat ni. Nak dapat sor ni. Sor ni adalah sama dengan negative C over A. Por ni adalah B per A. Negative B over A lah. Tak ada negatif. Four tak ada negatif. Okay. Ma'am yang besar tu ada. Sor ni bapur ca. B over A, ma'am. Negatif B. Ma'am berbalik, ma'am. Sor tu negatif B. Sor ni bapur ca. Sor ni bapur ca. B over A. Oh, B. Yes, square.
Sama-sama. So dia dekat. So dia di depan lah B. Allah. Okay. Okay. Sebab sini B kan. Kalau kita buat equation kan kita ada AX squared plus BX plus C equals to zero. Jadi nak dapat kat sini. Ni kan solve kita kan. So bila kita nak jadikan depan ni equation. Nak jadikan coefficient dia, apa nama, perkali dia satu. So kita kena divide by A. Jadi teacher divide by A, maksud x squared divide by A, tinggal A. Then plus B over A, X plus C over A equals to zero. Tapi sebab kita kata nak form equation, dia kena minus. That's why lah kita dapat kat dalam ni, bila nak cari solve kat sini, dia kena ada minus. Dia kena ada negatif. Okay. So sini positif lah, kita boleh ambil je terus kat sana. Okay, jadi kalau lah lupa, boleh check yang tu je. Maknanya so tu datang daripada mana? Daripada negatif B over A. For tu datang daripada mana? Daripada C over A. Okay. So kita akan guna yang ni untuk nak form equation. Okay, contohnya katakanlah kita ada Mito, share soalan yang diorang Mito. Boleh, ma'am. Kita share dengan Mito satu soalan ni. So soalan ni macam okay, Mito share dengan diorang eh. Semua boleh refer kat soalan tu. Okay, semua dah dapat soalan tu. Macam nak copy? Dah, ma'am. Dapat, teacher. Okay, sekejap. Okay. Nak. Kenapa mouse ni tak boleh pakai? Okay, ni soalan dia. Okay, ni soalan dia. Tadi saya tak boleh nak paste. Okay, so ni soalan dia. Alright, maknanya sekarang kalau kita nak okay, kalau kita nak dia bagi eh, dia kata diberi okay, alpha dan beta adalah punca bagi persamaan tu. Okay, faham eh? Ayat yang pertama dia kata alpha dan beta punca kepada persamaan tu. So, kita pun buat. Nabil dah buat ke soalan ni Nabil? Lupa lah teacher. Ada bagi tak? Okay, so alpha and beta. Maknanya roots kita, punca kita adalah alpha dan beta. So kita guna equation ni dapatkan alpha. Sorpor. Dapatkan teacher tak gunalah dekat situ sorpor lagi sebab sorpor kita nak guna untuk kita form equation. So dekat sini kita boleh terus je buat. Sebab kita tahu punca kita alpha dan beta. So kita pun boleh buat alpha plus beta. Buat je terus. Alpha plus beta sama dengan apa? Negatif B. B kita 5. So negatif 5. Over A. A kita 1. Jadi negatif 5 je. Okay, lepas tu alpha times beta. Alpha beta kita apa? C kan? C kita apa? C kita negatif 8. Sampai situ dulu. Faham tak? Ma'am, kenapa negatif 5? Sebab sini kita tengok. Sini kan kita ada 5 kan? So ingat tadi saya kata nak dapatkan negatif B over A. Sir Neba Pocha. Sama-sama. Negatif B over A. Okay? Faham? Dapat? So tadi kan teacher kata negatif B over A. So B kita 5 jadi letak je negatif 5. Okay? Faham sampai situ? Syazrik okay? Dapat? Syazrik kita tanya tadi. Oh ma'am, alright ma'am, alright. Okay. Ni ma'am terus buat ni ke? Negatif B per A terus ma'am terus fikir macam tu lah.
Ya, ambil terus je. Oh, kita okay. Tak payah tulis pun tak apa sebab kita dah tahu kan yang tu kan. So kita tak payah tulis. Ambil je terus. Alright, ma'am. Okay. So clear sampai sini. Okay, next. Kita pun form lah equation sebabnya soalan yang kedua dia kata bentukkan persamaan kuadratik yang mempunyai punca ni punca kita. Ah, maksudnya punca kita yang kita nak sekarang adalah punca kita yang pertama alpha minus 2. Yang kedua beta minus 2. So dekat sini barulah kita buat sopor. Okay, so kita pun buat sopor. Okay, sor kita adalah alpha minus 2 plus dengan beta minus 2. So kita akan dapat alpha plus beta. Plus beta tolak 4. Minus 4. Okay, so alpha plus beta berapa? Alpha plus beta, beta adalah negatif 5. Negatif 5 minus 4 dapat negatif 9. Negatif 9. Sampai situ, faham tak? Faham. Okay. So kita tengok por pula. Por adalah okay, alpha darab minus 2 beta darab minus 2. So kita akan dapat sebab alpha kita darab beta kan. Okay, dapat apa? Alpha beta alpha beta minus 2 2 alpha 2 minus alpha 2 beta minus 2 beta tambah 4. Tambah 4. Okay, tambah 4. So next nak buat apa? Faktorkan. Dia faktorizekan negatif 2 alpha negatif 2 beta. Negatif 2 dan kurungan alpha tambah beta. Beta. Dan kurungan apa? Alpha tambah beta. Tambah beta. Tambah beta. Negatif 5 boleh masukkan. Okey, alpha beta kita tadi berapa? Negatif 8. Negatif 8. Alpha beta negatif 5. Alpha plus beta negatif alpha plus beta negative 5. Alpha beta negative 8. Minus 2 negative 5 plus 4. So kita akan dapat negative 8 plus 4. Dapatnya 6. Dapat 6. Okay. Dah dapat. Lepas tu nak buat apa? Masukkan form equation. X squared minus negative 9x plus 6 equals to 0. So x squared plus 9x plus 6 equals to 0. Inilah equation kita. Faham tak? Faham, ma'am. Faham, ma'am. Faham je. Okay. Siapa tak faham, faham tanya. Siapa tak faham tanya. Okay ke sampai situ? So dah boleh, dah boleh, dah boleh buat soalan lain? Boleh, ma'am. Alright. So mari kita buat soalan ni macam ramai ada masalah. So teacher macam suka je bagi you all try. Try eh soalan ni. Okay, teacher bagi try soalan ni. Okay, ini kita start bagi coklat tu. Ha, siapa dapat? Okay. Yang dah buat sebelum ni tak cheat tau. Tak cheat tau ada yang dah buat. Okay. Cuba buat soalan ni. Siapa dapat nanti bagi tahu. 14 is 2 eh. Plus. Is 2 eh. Wait, mute, wait, mute, mute. Siapa dapat boleh bagi tahu.
Mem. Ya. Yeah. Kalau untuk hasil tambah punca, kita akan dapat alpha square tambah beta square per alpha square darab beta square sama dengan negatif 2. Sama dengan 2. Salah. So dekat tajuk ni, dia bukannya menguji kita punya skill nak form the quadratic equation je, dia juga test kita punya skill dalam basic math. So, mem nak try mem? Syazrik, okay. Jawapan dia 4x kuasa 2 tambah x tambah 36 sama dengan kosong. Oh. Mem, nak tanya soalan mem? Boleh, Akhil. Apa beza alpha tambah beta dengan negatif b over a? Sama? Tak sama? Sama ke sama, tak sama? Sama, so alpha tambah beta tu kan so kita, hasil tambah kita. Alpha plus beta tu hasil tambah kita. So negatif b over a tu hasil tambah kita lah. Apa? Mucik belagak dia dah dapat. Mushrif buat soalan lain. Acceptkan semua soalan tu. Mem nak try mem? Mem, jawab dia fraction ke mem? Apa? Jawapan dia dalam fraction eh? Tak ada fraction. Jangan bagi fraction. Dia tak ada fraction. HTP dia negatif 1.4 kan mem? Mem nak try mem? Tambah bukan. Nak try mem? Patutlah. Yes, Corin. X square minus 30x plus 9. Betul. Sampai situ je ke? Equals to 0. Yes, betul. So Corin, betul. Mantap. Apa tadi jawapan ni? X square minus 30x plus 9 equals to 0. Okay, ni jawapan dia. Buat sampai dapat yang ni. Okay, teacher tunggu. Untuk yang dah siap, macam Kori semua dah siap, so boleh guna, Kori boleh guna soalan yang sama. Okay, cuma punca dia cuba buat pula. Yang kedua, buat punca dia, buat 2 over alpha squared plus dan 2 over beta squared. Tengok jadi apa. Buat soalan sama, 2 over alpha squared, 2 over beta squared. Mem. Ya? Yeah? Bukan untuk alpha plus beta dia jadi apa? Alpha square tambah beta square per alpha square darab dengan beta square sama dengan 2. Tak. Okay, Mem Cici nak bagi clue sikit. Cici tahu kalau macam tu mesti ramai sangkut dekat SOR dia kan. So SOR dia, you all akan dapat nanti SOR adalah 1 over alpha squared plus 1 over beta squared. So bila kita buat cross darab silang, kita akan dapat beta squared plus alpha squared over alpha squared beta squared. Okay.
yang bawah tak ada masalah sebab yang bawah, okay, this one kita tukar sama je alpha squared plus beta squared equals to yang bawah kita just buat je alpha beta close bracket and then kita squarekan dia. Yang bawah tak ada masalah. Yang bagi masalah sekarang adalah yang ni. Okay. Yang bagi masalah sekarang. Ma'am. Ya. Yeah. Kalau atas tu kita factorize dia jadi alpha plus beta, alpha minus beta kan. Mana boleh? Tak boleh. Guni bentuk-bentuk mana boleh tambah. Tak boleh, ma'am. Plus minus, Mukris, plus minus tu hanya laku kalau dia di sini adalah minus. Alpha squared minus beta squared boleh pakai formula tu. Okay, kalau yang ni nak kena buat apa? Okay, may teacher nak tunjuk. Okay, ada yang tanya teacher. Teacher, sama ke? Tak boleh ke dia nak buat alpha squared plus beta squared? Apa yang dia buat? Dia buat je alpha plus beta squared. Dia tanya, sama tak? Boleh tak? Sebab kena minus tu AB. Hukum dia tak boleh. Dia tak sama. Dua benda ni tak sama. Anak-anak kena ingat dua benda ni tak sama. Sebab apa? May teacher nak tunjuk. Okay, bila kita buat alpha plus beta squared sama dengan alpha plus beta darab dengan alpha plus beta. So, kita expand yang ni, kita akan dapat alpha squared plus 2 alpha beta plus beta squared. So kalau kita kumpulkan alpha squared plus beta squared dapat plus 2 alpha beta. So bila kita nak benda ni je, so kita akan buat alpha. Tolak 2AB. So benda ni akan jadi alpha plus beta squared minus 2 alpha beta. Baru boleh jadi sama. So dekat sinilah yang kita ambil untuk masukkan kat dalam sor kita tadi. Faham? So jangan sekali-kali guna yang ni. Jangan assume. Ini tak sama. Masalah dia, mistake yang student selalu buat, dia buat macam tu. Itulah mistake dia yang selalu buat. Okay, so teacher dah tunjuk cara macam mana benda tu diterbitkan, macam mana benda tu dapat. So kena ingat, nanti kau dapat cuba buat macam tu. So nanti teacher dah bagi kan, alpha squared plus beta squared berapa kan. Cuba buat. Jarak dah faham lah dia datang daripada mana. Okay, so cuba buat. Corin dapat ke untuk yang second punya tu? Tengah buat, ma'am. Okay. Mem. Ya. Yeah. Mem boleh tolong explain balik tak yang macam mana 1 per alpha square tu tambah 1 per beta square tu kan? Dia jadi yang bawah tu. Macam mana dia boleh? Ini dia macam ni. Dia macam kalau kita buat, kita buat okey. Dia punya hukum dia macam ni. Kalau kita ada A over B plus C over D. So cara dia kalau plus ataupun minus, hukum dia buat darab silang. Macam mana kita buat darab silang? A darab dengan B, B darab dengan C, B darab dengan D. So A darab dengan D dapat AD. Lepas tu plus B darab dengan C dapat BC. Over B darab dengan D, BD. So hukum ni lah yang teacher pakai kat sini. Faham tak? Okay, okay. Faham. Okay. Teacher, jawapan dia apa teacher? Ni? Oh. Eh? Mem, ke bawah sikit. Nak tengok yang bawah ni.
Man, kalau alpha square tambah dengan b beta square dapat 6 betul ke man? Sampai situ saya stop. Apa apa? Alpha square campur tambah dengan b square dapat apa? 6. Sampai situ saya stop. Dapat 6. Ha, tapi start itu lah, tak tahu apa tu. Sebab teacher tak jumpa pula 6 ni tu, teacher nak kena check kad mana had 6 nya. Sebab ini nanti, yang ni kan, kalau you guys masukkan kad dalam ni, okay, dia akan dapat alpha plus beta squared minus, dia akan dapat alpha plus beta squared minus 2 alpha beta over alpha beta squared kan. Dapat? Yang tu dapat? Tak. Saya guna saya nak tukar atas. Alpha, alpha plus beta dia akan dapat negatif B per A. Okay. Okay. Lepas tu, yang sampai dekat atas dia yang main bulat dia punya ni. Negatif B. Negatif B per A tu dapat berapa? Negatif B per A. Negatif B per A dapat 2 kan? Okey, betul. Maksudnya alpha plus beta lah tu. Ha. Okey, alpha plus beta 2. Okey, lepas tu jadi masuk kuasi 2. Kalau buat alpha dekat beta, apa kan? Ha? Kalau buat alpha dekat beta, dia akan dapat 1 per alpha square darab dengan beta square sama dengan 1 per 3. Ha, 1 per 3. Ha, lepas tu 1 per 3 squared. Ha, solve lain tu. Kan? Nampak? Teacher tunjuk tu sampai dah step dah tu. Habis tu terus dia dapat. Jadi kalau tekan calculator boleh ke kalau yang tu? Ya? Saya nak kasih jawapan yang kedua. Okey, apa? X square minus 60x plus 36 equals 0, betul? Betul, betul. Betul Corin, betul. Okey, yang lain ni dah dapat belum? Dapat 30 yang yeah, yeah. Tak. Alhamdulillah dapat mem. Okey, good. Yang dapat bagus. Sama yang untuk untuk yang number 2 tadi, jawapan Corin bagi betul. So boleh buat sama macam Corin. Tapi sebenarnya teacher masih menunggu untuk yang first one ni. Teacher nak semua orang dapat yang the first teacher, one dulu. Ya. Yeah. Apa jawapan Corin tadi yang untuk yang second ni soalan? Minus 60x plus 36. Okay. Ini jawapan untuk the first one. So teacher nak semua orang dapat yang ni dulu. Kalau tak dapat, bagi tahu kita belajar sampai dapat. Sebenarnya perasan tak? Kita tak dapat bukan masalah kita tak tahu alpha beta siapa kan? Kita tak dapat sebab kita ada masalah nak selesaikan fraction. Betul tak? Kan? Satu fraction kat sini. Yang kedua kadang-kadang anak-anak ada masalah di sini. Kat sini. Itu yang buatkan kita tak dapat tadi. Tapi sebenarnya benda tu bukanlah di bawah tajuk quadratic equation pun. Ni semua masa kita belajar basic. Biasa teacher kata tak apa, slow-slow sambil-sambil kita belajar quadratic equation, sambil-sambil kita belajar at math, kita perkukuhkan kita punya basic math kita. InsyaAllah dalam basic math kita, kita dah strong, nanti buat dalam math ke, buat dalam physics ke, dan at math ke, kita dah tak ada masalah dengan basic. Kita dah akan jadi makin laju. Okay? Alright, so okay ke, dapat dah ke? Untuk first one, ada tak yang tak dapat? Kalau tak dapat, komen tak dapat. Kalau nak teacher tunjuk, bagi tahu, teacher akan tunjuk. Okay, maksudnya tak ada orang minta tunjuk. Alhamdulillah, Miss Dad, semua orang dapat. Semua dapat yang tu. So, bolehlah. Dapat teacher. Dapat, okay. Cuba buat yang number 2. 2 over alpha squared dengan buat yang ni pula. Guna yang ni pula.
cuba guna 2 over alpha squared dengan 2 over beta squared. Nabil boleh buat Nabil 2 over alpha squared dengan 2 over beta squared. Okay. Dapat bagi tahu. Mem, persamaan kuadratik pakai yang sama ke? Ya, sama. Mem, betul ke jawapan dia x square minus 66x tambah 36? Bukan 66, yang lain betul, 66 tu yang salah. Mem, jawapan dia X kuasa 2 tolak 60X tambah 36 eh? Betul, betul. Mem, 2 tu kan? 2 tu kena asing kan eh? Kalau kita factorisekan... Ya, sebab kita nak bagi bilik. Ada yes, sebab kita nak bagi dapat nanti dalam kita punya equation kita tu ada alpha plus beta dengan alpha beta je. Kalau kita ada 2 alpha dengan 2 beta, kan ke menyusahkan kita? So, sebab kita tak ada value 2 alpha plus 2 beta tu ataupun 2 alpha squared plus 2 beta squared. Yang kita ada cuma alpha squared plus beta squared. That's why kita kena asingkan. Okay, ma'am. Ma'am, jawapan dia x square minus 60x plus 36 eh? 30. Betul, betul, betul. Plus 36 eh? Betul, plus 36. Apa jawapan dia, ma'am? Awak dapat apa? Source saya dapat 60.
cuba bacakan equation dia. Oh tak. 66. Tak set. Tak apa lah. Tak apa. Betul. So 60 tu betul dah. So 60 tu betul Chris. Cuma masukkan dalam equation. Okey Haikal, selalu soalan macam ni rumahkah 3. Tapi tak tahulah kod-kod. Okey SSM dia buat 2 ke? Ha. Kita akan tengok nanti masa trial trial negeri, trial lepas trial SPM 2021 punya SPM baru kita boleh nampak the real format of SPM 2021. Sebab walaupun macam teacher sendiri dah 2 kali pun teacher pergi kursus pentaksiran at Max 2021 masih tak dapat gambaran yang jelas, yang confirm, yang macam mana sebenarnya format tajuk. Format ya dah confirm, cuma tajuk tu. Okay, tajuk yang apa yang akan dimasukkan kat section mana kita tak confirm. Okey, semua dapat? Ada tak yang belum dapat? Tak, ma'am. Ada tak yang belum dapat? Jawapan teacher dah tulis kat depan tu, x squared minus 60x plus 36 equals to 0. So ada tak yang belum dapat? Dapat, ma'am. Dapat. Okey, good. Yang dapat. Yang lain, make sure kena dapat tau. Jangan malu, jangan segan. Tak dapat, tanya je. Make sure kena dapat. Ma'am. Yeah. Nak tanya yang pasal SOR yang jalan waktu dia dah dapat, kan SOR kan kita tambah kan apa tu alpha beta yang dia bagi. Yeah. And then bila kita nak pemudahkan bentuk alpha dengan beta tu selepas kena tambah. Kadang-kadang saya confuse kat situ, macam mana boleh dapat negatif 2 alpha beta kat belakang. Tu yang step ni ke? Maksudnya yang step ni ke? Yang tu. Itulah yang teacher tunjuk ni. Kena tengok kat sini. Ini salah. Tak diambil. Ikut ni yang teacher tunjuk step ni. Dia datang daripada sini. Apa ni? Tengok betul-betul hadam balik macam mana boleh dapat. Supaya nanti bila kita dapat soalan macam tu, kita tahu kita nak buat apa. Okay ma'am. Thank you. Alright. So tengok yang tu. Kalau tak sempat boleh screenshot ke apa, nanti boleh tengok balik ataupun PIBG kan selalu share je balik apa tu kita punya recorded video kita dalam YouTube. Dalam YouTube kan. So kalau rasa ada termis apa-apa nak tengok balik yang dah belajar sebelum ni, pergi je. Macam you guys kan
yang join this class. So teacher tahu biasa kalau kita sendiri yang join kelas tu, kita tahu kad mana yang kita nak tengok. So kalau ada masalah tajuk mana-mana, subtopik mana-mana kita nak tengok balik, kita pergi je balik. Forward je, rewind je, ha, buatlah sebab dah video kan, senang je nak ke depan ke belakang. Ha. So that bagi kita nampak kita lagi clear benda tu. Okay. So ada lagi, ada yang tak dapat tak? Okay, setakat ni ada tak yang tak dapat? Okay ma'am, boleh, kalau, boleh. Okay, kalau semua dapat kita nak pergi ke tajuk, ke contoh yang seterusnya. Boleh ke? Boleh. Boleh ma'am. Kalau boleh teacher nak clear ni, semua okay boleh? Boleh ma'am. Boleh ma'am. Right. Yeah, ma'am. Right, so kita tengok contoh yang seterusnya. Okay. Okay, kalau kita ada soalan macam ni. Okay, kita ada soalan ni. Okay, cuba buat. Cuba buat. Siapa dapat bagi nama. Sama je macam tadi. Cuma ni dia nak suruh cari unknown. Ingat ni jawapan dia dalam sebutan K. Okay, lupa apa tu dapat ni. Teacher ada terima arahan supaya break sekejap. Okay, sebab teacher tak perasan dah lebih sejam kelas kita rupanya. Teacher ingat sejam nak break. Rupanya dah lebih sejam. Okay, so sorry terlebih sejam. So kita break sekejap dalam berapa minit nak break? 5 minit? 10 minit? 10 minit ma'am. Cool down. Alright. Otak. Okay, so 3.24, 3.25, 3.35 kita sambung balik. Tapi teacher tinggalkan anak-anak berehat dengan cuba soft soalan tu, boleh? Boleh ma'am. Boleh ma'am. Boleh. Okay. 3.35 kita sambung. Jangan lupa ke depan
Okay. Siap? Nak check ke? Dah je, dah, dah. Okay. Berapa dapat? Dan, yeah, okay, man. Dapat, man. Siapa nak try? Siapa nak beri jawapan? Mara tanda, mara tanda. Ma'am, jawapan dia P equals to 2 minus K over 4 ke, ma'am? Ah, betul. Betul mara tanda. Okay, thank you, ma'am. Okay. Okay, so semua dapat ke? Yang lain semua dapat ke? Dapat, ma'am. Dapat. Dapat, ma'am. Dapat. Dapat, ma'am. Dapat. Okay. Okay, so kita akan dapat sepatutnya P equals to 2 minus K over 4. Ada tak yang tak dapat? Ada tak yang tak dapat? Ada, ma'am. Ada, ada. Ada. Ada, ma'am. Ada, ma'am. Tak dapat. Alright. Mari kita tengok kat mana yang tak dapat. Okay. So, dia kata diberi negatif 2 ialah 1 daripada punca bagi persamaan kuadratik tu. Ungkapkan P dalam sebutan K. So, kita tahu kalau satu punca dia negatif 2, okay, satu punca dia negatif 2. Okay, punca yang lagi satu, katakanlah kita tak tahu punca lagi satu tu apa. Okay, maknanya ni satu. Jadi, bila kita kata dia nak express in terms of P, so negatif 2 ni adalah nilai apa? Bila teacher kata, tadi kita katakan kita tahukan punca nilai kan? Nilai X, yeah. Nilai X, ma'am. Nilai X. Tu, tu. Yes, pandai. Negatif 2 adalah nilai X. So apa yang perlu kita buat? Substitute je negatif 2 kat dalam ni. So kita akan dapat P negatif 2 squared minus 3 times negatif 2 plus K equals to 8. So kita akan dapat 4P plus 6 plus K equals to 8. So dia nak 4P equals to 8 minus 6 dapat 2. K bawa pergi sana minus K. So P equals to 2 minus K over 4. Dapat. Kat mana tak faham tanya. Okey ke? Boleh ke? Boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Senang je. Okey, faham kan? Mari kita tengok lagi satu. Okay, cuba buat soalan ni. Okay. Cuba buat soalan ni. Alright. Okay, soalan kat depan ni. Cuba buat. Siapa dapat dulu bagi tahu. So hari ni Korin 1, nombor 2 tadi mara tanda. Okay, so kita tengok nombor 3 siapa pula. Ma'am, try ma'am. Okay, ya. Yeah. M dia negatif 8 ma'am. Betul. N dia 35. N berapa? 35. Negatif ke positif? Positif. Negatif, positif, tengah. Sorry ma'am. Negatif, negatif. Negatif 35. Nampak sikit. So siapa? Hmm, teacher nampak nama tu Muhammad je. Muhammad apa? Baru nak tekan mic. Muhammad Mukris tu mem. Bukhari je. Bukhari mem. Baru nak tekan mic. Oh Bukhari. Okay. Alright. So ada tak yang tak dapat? Apa jawapan tadi mem? M dia negative 8. N dia negative 35. Dapat. Hmm. Ada tak yang tak dapat? Kejap, man.
Nak teacher tunjuk sekarang ke? Boleh mem. Nak teacher tunjuk ke? Okey, tak boleh buat. Tu ada yang duk tengah kejap-kejap tu. Bagi dia buat dulu. Sian tengah jam, buat. Jamil nak nampak ni, nak nampak dah ni. Alright, tak apa. Cik tunggu. Tak apa. Jangan risau. Buat. Teruskan usaha sampai dapat. Dia seronok kau dapat sendiri. Orang tunjuk tak best. Siapa yang dah siap tadi boleh bagi tahu so teacher tak payah tunggu. Ni teacher tunggu so ada yang tengah buat. Saya dah siap. Siap, okey. So mari kita tengok untuk yang tak dapat tadi macam mana kita nak buat. Bila dia bagi tahu dia kata 5 dengan m plus 1 ni adalah punca kepada quadratic equation tu. Maknanya solve kita adalah 5 plus m plus 1. So maknanya berapa? 6 plus M. Okay, itu kita punya soal kita. Lepas tu daripada equation ni kita boleh dapat soal kita. Soal kita daripada equation apa? Negative B over negative A. Negative 2. So dapat negative 2. Jadi benda ni samakan dengan negative 2. Dapatlah M negative 8. Okay. Lepas tu guna pol pula. Okay, pol adalah 5 darab dengan M plus 1. Samalah dengan pol dia. Pol kat sini apa? N. Since kita dah dapat dah M kita negative 8. So sini akan jadi 5 times dengan negative 7 equals to N. Dapatlah N kita negative 35. Faham? Faham, ma'am. Faham, ma'am. Okay. Right. So sampai situ. Clear dah nak form equation. Okay ke? Clear ke nak form equation? Clear je. Ya, yeah, ma'am. Ke ada nak try lagi ke form equation? Try lagi, ma'am. Boleh, ma'am. Try lagi. Sekejap. Kita bagi. Okay. Okay, so kalau kita try buat yang ni. Right. Check clear ni eh. Okay. Try form equation. Kalau dia bagi. Okay. Mito, share Mito. Teacher rasa macam menarik pula soalan ni. Mula nak bagi soalan yang macam simple je tapi soalan ni taklah simple sangat dan taklah susah sangat tapi dia kena faham. Teacher share dengan Mito, Mito share dengan diorang. Kena tengok betul-betul faham apa dia nak baca daripada setiap ayat yang dia bagi tu, pull out any information yang penting yang kita boleh guna. Okay? Teacher share dengan Mito tapi tak apa, teacher boleh letak kat sini juga.
Siapa dapat bagi tahu. Mem, saya dapat K jawapan dia negatif 0.8, H jawapan dia negatif 8. Adakah? Sekejap, jawapan dia dalam fraction, sekejap. Ulang K berapa? K negatif 0.8, okay. H jawapan dia negatif 8. Macam betul. Tapi jap kerja nak cek. Mem, saya dapat H15 K605. No. Meter apa tadi? Berapa yang dapat? Negatif kot. Saya dapat K negatif 0.8, H negatif 8. Betul lah tu tadi Mito bagi betul lah. Mito ke yang first tadi? Siapa? Mito. Okay. So betul tu jawapan Mito. Thank you. Negatif. No, both negatif. Mito tadi first Mito dapat K negatif ke? Ya, ma'am. Negatif 0.8. Negatif 4/5 ataupun 4/5 ataupun negatif 0.8. And then K kita, H kita negatif 8. Okay, so yang lain buat sampai dapat yang ni. So dia nak kata tricky, bukanlah tricky sangat kan. Dia macam fahamlah, kita faham apa dia minta, apa dia nak. Ada, kalau ada yang tak dapat bagi tahu. Oh. Siapa yang tak dapat bagi tahu
Okey, semua dapat ke? Kalau perlukan teacher tunjuk, bagi tahu je. Kalau siapa-siapa yang rasa dia tak dapat, nak teacher tunjuk, bagi tahu. Okey, Arif dapat. Yan dapat, Yan? Dapat, mem, dapat. Okey, bagus. Obid dapat, Obid? Me ada me, Obid ada Obid. Ada mem. Obid dapat tak? Dapat dapat. Dapat, okey. Azu ada Azu? Azu ada Azu. Azu dapat ke? Daniel ada Daniel. Daniel Ayota siap. Nak tengok ada ke tak. Sikit lagi ma'am, sikit. Okay. Kita tunggu. Siapkan buat sampai dapat. Kita yang pelima kan. Okay. Ma'am, satu negative 0.8, another one negative 1.6. Negative 1.6? Ha. Jawapan kat depan, bukan negative 1.6 tu bukan. Jawapan teacher letak tulis kat depan, cuba tengok. Ma'am, tunjuk ma'am. Tak dapat H ma'am. Okay. Mem, dia punya H dia 8, dia punya apa, dia punya K dia negative 0.8 eh. Okay. Okay, mari teacher tunjuk. Azu mana? Teacher panggil Azu tak menyahut pun. Teacher check nama ada, mana dia ni? Tidur ke apa Azu? Okay. Dia fokus mem. Fokus sampai tak dengar mem panggil eh. Okay, so kita tengok macam mana cara untuk kita nak solve soalan ni. Okay, first kita ambil daripada first sentence dia. Dia kata given alpha and beta are roots untuk equation ni. So kita teruslah buat alpha plus beta adalah dia punya sor dia. Sor dia dapat daripada sini. So apa? Dia kena negatif kan? Negatif, negatif 6. So tak payah letak negatif, jadi terus jadi 6 over 5 je. Sampai situ faham tak? Faham. Okay. Lepas tu alpha darab beta. Alpha darab beta adalah H over 5. Okay. Dua tu dapat. Faham? Alright. Faham, faham. Okay. Alright. Lepas tu barulah kita form our new equation. Okay. Daripada sini form equation pula. Kita form kita punya new sor dengan pol. Guna yang ni. So sor kita adalah alpha over K plus beta over K. So samalah dengan alpha plus beta over K. And then power kita adalah alpha over K times beta over K. So kita akan dapat alpha beta over K squared. Sampai situ dulu. Faham tak? Okay. So kita compare dengan equation kita kat sini pula. Sebab sol power yang kita cari ni adalah from this equation. So kita tahulah sol untuk this equation adalah negative 3 over 2. Letak kat sini negative 3 over 2. And then dekat sini pula power kita negative 5 over 2. Jadi kita dah ada yang ni, kita dah ada yang ni, ada yang ni, ada yang ni. So kita solve lah. Okay, and then kita tengok yang sol dulu. Kita tengok yang belah kiri ni dulu. Okay, alpha plus beta is 6 over 5. So kita masukkan je kat sini 6 over 5. So teacher buat K bawa pergi sana. So teacher akan dapat negative 3 over 2K sama dengan 6 over 5. Okay, so teacher akan dapat K equals to 6 over 5 darab dengan negative 2 over 3. So 3 times 1, 3 times 2. That's why kita dapat K adalah negative 4 over 5. Faham?
Faham yang tu? Boleh? Amin. Okey. Lepas tu kita tengok yang ni pula. Ini kita ada alpha beta dibagi H over 5. Okey, K kat sini. K kat sini. Kenapa? Kita kat bangun. Okey. So K kat sini, K squared ni kita guna K daripada sini. Guna K ni. So bila K squared kita akan dapat 16 over 25. Okay, so now papa adik panggil papa, bateri habis. Cakap papa, bateri habis. Papa. Papa, bateri habis. Ma'am, oh ma'am. Sekejap, teacher punya laptop punya bateri ni ni tengah sekejap. Sebab saya cari soalan lah. Saya macam masih confused lagi bila nak guna alpha tambah beta tu, bila nak guna sor tu. Sebab macam mana cakap? Yang mana? Yang mana confused lagi? Macam kalau yang kenapa ma'am tak yang apa yang persamaan 2x square tu, kenapa mem tak cari alpha tambah beta? Apa yang mem guna 5x square tu cari alpha tambah beta? Sama lah, alpha beta lah juga, tapi kita buat alpha plus beta untuk first one sebab dia kata roots dia, punca dia alpha dan beta. Jadi so dia alpha tambah beta. Tapi untuk second one dia kata roots dia alpha over k dengan beta over k. So dia punya saw dia akan jadi lain lah, alpha over k plus beta over k. Okay. Faham. Alright. So yang ni kita sambung, kita akan dapat negative 5 over 2 darab dengan k squared. K squared kita is 16 over 25. Sama dengan alpha beta. Alpha beta kita adalah h over 5. So kita solve kat sini. 2 times 1, 2 times 8. 5 times 1, 5 times 5. Okay, so 5 ni pun bawa ke sana. Kita akan dapat negative 8 over 5 equals to h over 5. So h equals to negative 8. Dapat. Faham? Tak faham tanya. Step mana yang tak faham tanya. Okey, boleh ke? Semua okey ke? Okey, ma'am. Ya, ma'am tengok proses. Okey, proses dulu. Kat mana tak faham, tanya. Step mana yang tak sama dengan you all buat tadi, yang macam tadi tanya, kenapa tak guna tu? So dia faham dah lah lepas ni. Arif, okey Arif? Mem, K kuasa 2 tu 16 per 15 ni ke negatif 16 per 12? 16 per 25, tak ada negatif sebab K kan negatif. So bila kita squarekan dia, dia akan jadi positif lah. Faham? Arif, negatif. Mana bodoh? Negatif darat negatif, positif lah. Okay, ada lagi? Dia macam ni lah. Aku test lah ya. Okay ke? Semua okay? Okay ma'am. Faham. Okay. Semua okay? Macam nak clear ni. Kalau semua okay. Tak ada apa-apa. Okay. Alright. So kita masuk next subtopik, iaitu untuk yang nak form equation, kan teacher kata tadi untuk quadratic equation ada dua benda yang teacher nak bagi anak-anak faham. The first one adalah how to form the quadratic equation. Yang kedua adalah macam mana kita nak guna inequalities dalam persamaan kuadratik. Okay, so apa dia inequalities tu? Apa yang kita guna inequalities tu dalam persamaan kuadratik? Okay, so nak solve inequalities, dia ada tiga cara. The first one kita ada by using a graph. Second one guna number line. Arif mute je Arif. Okay. The third one kita guna table method. Okay. So
biasa kita akan guna graf ataupun number line. Jadi teacher nak tanya, kalau dekat student teacher sendiri, budak MRSM, teacher hanya ajar cara number line sahaja. Satu cara, satu method je. So kalau you all biasa guna cara apa? Untuk solve inequalities tu. Graf, graf. Guna graf. Graf ni, graf. Okay, graf. Ya. Yeah. Okay. So, dia, teacher akan tunjuk juga dua-dua. Sebenarnya, walaupun kita guna kaedah graf, kita masih kena faham kaedah number line. Kenapa kena guna kaedah number line? Sebab ada soalan yang dia boleh solve guna graf. Dia boleh solve guna number line tapi dia tak boleh solve guna graf. Okay. Dia ada soalan tu, kalau kita guna number line, kita boleh solve semua soalan. Tapi kalau kita guna graf, ada setengah soalan tak boleh solve guna graf. That's why pentingnya belajar number line. Itulah sebab kalau dekat MRSM sendiri, teacher memang ajar number line sahaja. Kenapa? Untuk kelas teacher lah. Kenapa teacher ajar number line sahaja? Sebab kalau dia guna number line, maknanya dia akan dia macam dia dah ada senjata untuk dia matikan semua. Dia boleh bunuh semua orang dengan gunakan satu cara iaitu number line. Tapi kalau dia guna graf, ada jenis manusia yang dia tak boleh nak matikan dengan guna graf. Maksudnya macam itulah. Okay. So kalau awak guna dua, okay, satu kita ada graf and then lagi satu kita ada guna garis number. So untuk garis nombor ni, guna garis nombor semua soalan kita boleh solve. Guna graf ada yang boleh, ada yang tak boleh. That's why kalau student teacher sendiri, teacher akan ajar guna number line sahaja. But macam anak-anak semua dah biasa guna graf, teacher akan tunjuk juga cara graf dan teacher akan tunjuk juga cara garis number. Actually teacher tengah nak cari soalan yang perlu guna garis nombor yang tak boleh solve guna graf. Tapi tak jumpa lagi kod sebab duk tengok yang example je, duk tengok ni. So kalau jumpa nanti teacher share soalan mana. So rasa macam hari tu baru je jumpa. Ni dah banyak-banyak buku duk buat, dah tak perasan dah soalan dia. Okay, so nanti teacher akan share. Cuma hari ni kalau boleh nak bagi anak-anak semua faham macam mana guna graf dan juga guna number line. Faham dua-dua tu insyaAllah boleh jawab semua. Okay, alright. So mari kita tengok contoh yang pertama. Okay, katakanlah kita ada contoh yang pertama, saya nak ambil yang simple je lah. Let's say lah dia bagi kita ada x squared plus 3x minus 10 more or equals to 0. Okay, so soalan ni kalaulah anak-anak tengok di sini, kita ada tanda inequalities. Maksudnya ni maknanya tanda inequalities, tanda ketaksamaan. So kalau dia tanda ketaksamaan, kita tak boleh simply bagi jawapan je. Macam katakanlah kita factorize. So kalau anak-anak factorize kat sini, anak-anak akan dapat x minus 2, x plus 2, x plus 5. So akan dapat x minus 2, x plus 5. Okay, so kita pun terus dapat x more than 2, x more than negative 5. Kita dapat yang tu. So kita tak boleh tinggal macam tu je. Kita tak boleh kata okay, this is the answer. This is the final answer. Bukan, tak boleh tinggal macam tu. Sebab kita kena guna graf ataupun number line untuk solve. Sebab dia adalah ketaksamaan. Okay, dia tak sama dengan equation eh. Sebab dia adalah ketaksamaan. So biasanya kalau soalan ketaksamaan, dia akan tanya cari julat nilai X. Okay, cari julat nilai X. Ataupun find the range of values of X. Maksudnya dia nak cari nilai X ataupun range kepada X. Dia suruh cari julat, dia tak kata cari nilai X. Dia kata cari julat. Kenapa? Sebab ni. Sebab tanda ni lah, tanda inequalities ni, tanda ketaksamaan. So kalau dia ketaksamaan, dia bukan equal. So kita kena guna tanda more or equal tu adalah ketaksamaan. Jadi tak boleh bagi macam ni. Kena siapkan, kena habiskan dengan guna kaedah graf ataupun number line. Okay, tu yang pertama. Yang kedua, untuk ketaksamaan, anak-anak kena pastikan bahawa X squared punya perkali, iaitu benda kat depan ni lah dia panggil koefisien kan.
koefisien dia ataupun perkali untuk x squared ni, yang depan ni dia sentiasa positif. Pastikan koefisien kepada x squared sentiasa positif. Kalau dia bukan positif, kita ubah dia dulu supaya dia jadi positif. Okay, so this example okay sebab dia memang positif. So teacher boleh terus factorize. Okay, so kita pun factorize. Okay, now kita dapat yang ni. This is not the answer yet. So kita nak guna graph method. So untuk graph method, kita just Allah. Anak-anak jap. Teacher kena jawab call ni. Okay, sorry sebab phone call tu teacher kena jawab. So kena stop kejap. Alright, so kita nak tengok guna graph method. Okay, so graph method buat je bentuk graph. Okay, nampak tak teacher terus buat graph smile. Kenapa teacher buat graph smile? Sebab positif. Ya, sebab kat depan ni positif. Okay, kita ada kat depan ni positif. A kita tu positif. So kita smile. That's why lah teacher kata setiap kali kita nak solve inequalities kita positifkan dia dulu. Okay, so kita sentiasa akan dapat bentuk dia smile je. Okay, so kita pun dapat bentuk smile. Okay, so now kita nak tanda kat mana kawasan yang sini, tengok tanda sini. Ini maksudnya more or equals to zero. Maksudnya dia bernilai apa? Positif kan? Maknanya dia adalah positif. Sebab apa dia positif? Sebab dia lagi besar dari zero. So dia bernilai positif. Jadi bila positif kat mana? Apa maksud positif tu? Okay. Ini x exist. So yang dia kata more than zero tu adalah function ni. Ni semua yang more than zero. Ini more than zero. So yang more than zero tu apa? More than zero tu adalah function tu ataupun fx tu. Fx yang more than zero. So kalau fx more than zero, maknanya kita nak tengok kat mana? Di atas x axis. Okay, maknanya okay ni graf kita. So di atas x axis. Kat mana atas x axis? Ni lah dia atas x axis. And then nanti ada tanya teacher, kenapa ambil kat tepi? Kenapa tak ambil kat tengah? Sebab kita nak region kita tu dia mesti enclosed by x axis dengan graf tu. Dia mesti dicangkupi oleh x axis dan graf tu sendiri. That's why kalau kawasan kita positif, kita tanda je dekat sini. Kiri kanan ni, kat tengah tu bukan. Okay, kalau negatif, okay sini kawasan sini untuk positif. Kalau dia kata negatif, barulah kita tanda kat sini. Bawah ni barulah bernilai negatif. Sebab apa di bawah tu negatif? Sebab dia di bawah x axis. Okay, so bawah x axis baru dia negatif. Okay, sampai situ. Faham tak? Sampai situ dulu. Faham eh. Jawapan lagi, baru sampai situ. Okay. Alright, so now kita dah dapat yang jawapan yang tu, barulah kita boleh tahu kat mana jawapan kita. So kita tahu di sini negative 5, di sini 2. Okay, yang ni kan negative 5 dengan 2. So kita letak negative 5 tu. Jadi ruang kita yang positif tadi tu adalah di sebelah kiri negative 5. Dia duduk belah kiri negative 5. So kalau dia sebelah kiri negative 5 maksudnya apa? Maksudnya X tu kecil daripada negative 5 ke besar daripada negative 5? Kecil kan? Less than negative 5. Lepas tu koma ataupun boleh buat koma ataupun boleh tulis or. Lagi satu dia duduk sebelah kanan tu. So kalau x sebelah kanan lebih besar. Yes, lebih besar daripada tu. Inilah final answer kita. Yang ni yang dia nak kita bagi. Faham? Tak faham tanya? Teacher tunggu. Tak apa. Tak faham tanya? Tak faham tanya? Teacher, macam mana x is less than or equals to negative 5? Ni kan negative 5.
Okay, tengok teacher tukar tanda, okay, color ni. Ni kan negative 5. So kita kan nak kat sini. Dia kawasan positif kita di sini. So kawasan positif tu lagi kecil ber negative 5 ke lagi besar ber negative 5? Lagi kecil ber negative 5 kan? Lagi kecil. Ah, that's why kita buat less than. Ah. Okay. Oh. Pravin, okay? Okay, faham. Faham. Right. Lagi? Okay, lagi? Yang lain? Mem, dia ambil dekat bahagian shaded yang positif lah. Ya, yeah, shaded yang positif. Kenapa shaded positif? Sebab kita refer di sini. Refer kat situ. Step nak refer kat mana? Ingat eh, jangan refer dekat soalan. Kita refer kat mana? Refer di step yang kita factorize. Jangan refer kat soalan sebab kadang-kadang kalau soalan kita negatif, so bila kita positifkan dia, tanda dia akan berubah. So bila tanda dia berubah, kalau anak-anak tengok lagi dekat tanda dia tu, dia akan jadi salah. That's why ingat teacher pesan, kalau kita nak check jawapan kita kat ruang mana, kita check kat mana, check yang step kita factorize. Oh maksudnya kalau okay, dia check kurang daripada kosong, ambil kat tengah tu lah, negatif lah. Ha, katakanlah tanda di situ adalah less than zero, okay. Teacher tukar eh, katakanlah kita buat sini less than zero, so sini pun akan jadi less than zero. Okay, so sini pun akan jadi x less than 2, x less or equal to negative 5 lah, okay less. Jadi disebabkan tanda kat sini less, less than zero, negatif, jadi jawapan kita kat tengah ni. Ruang tengah dia sebab dia negatif kan, dia kat bawah. So kalau dia jawapan kita kat bawah ataupun dia di tengah-tengah, cara tulis dia adalah letak x kat tengah, tak kat kiri negative 5, tak kat kanan 2. Kita combine macam ni, satu je cara kita tulis. Combine sekali sebab dia x tu kat tengah-tengah. Kalau x kiri dan kanan, ah barulah kita buat or ataupun kita buat koma tu. Kalau dia less lah ma'am. Kalau dia negatif. Negatif. Kalau dia less than zero, dia negatif kan? Betul. Ah, sebab dia less than zero, dia ada negatif. Kalau dia negatif, ruang dia kat tengah, kat bawah. Ah, macam tu. Ma'am, cerita dekat chat box ma'am. Itu untuk yang mana? Untuk yang first ma'am, first. Tak boleh. Awak combine macam tu kan? Awak buat x more than negative 5, x less than negative 2. Itu kalau jawapan dia kat tengah, itu kalau negatif. Yang teacher bagi yang ni. Yang teacher bagi yang green color ni. Okay, Nufail Mukri. So itu kalau jawapan dia negatif, ya yeah, kita boleh combine macam tu. So jawapan yang awak bagi tu, awak kata x awak berada di antara negative 5 dengan 2. So antara negative 5 dengan 2 kat sini lah. Untuk yang negatif. Faham? Nufail Mukri dulu, faham tak? Tak ada ke? Okay. Alright, and then Daniel Takif tanya, kalau tak buat graf boleh ke? Kan teacher kata tadi kita ada tiga cara. First buat graf, yang kedua number line, yang ketiga table. Selain daripada itu tak boleh. Salah satu daripada itu je boleh. So kalau Daniel Takif kata, kalau tak buat graf boleh ke? Boleh tak buat graf, tapi buatlah number line. Tak buat number line boleh ke? Boleh tak buat number line, tapi buatlah table. Ha. Tak buat table boleh ke? Boleh, buatlah number line, buatlah graf. Ha, maksudnya macam tu. Tapi kena ada method. Tak boleh awak terus je nak bagi without number line, without graph, without table, maksudnya kita tak ada method. So salah. Ma'am, okay, graph ni dapat markah. Graph ni dapat markah. Graph dia tak dapat markah, tapi untuk nak dapat jawapan dia akan tengok graph. Faham tak? Okay. Ha. Sebab bila kita dapat jawapan tanpa tunjuk kaedah, tak dapat markah. Ha, sebab dia akan, kalau kita tengok dekat marking scheme tu, dia adalah rantai-rantai dia kan. So untuk method tu dia, kita ada markah, okey maknanya nak dapat jawapan dia akan bagi tahu situ dengan gunakan kaedah apa-apa macam tu. Okey? Ma'am, kalau kita guna discriminant boleh guna ke ma'am? Discriminant, awak nak tentukan apa, nak cari discriminant? Tak, ada tak apa-apa yang kita boleh guna discriminant tu lagi senangkan guna nak solve benda ni? Inequalities tak ada. Tiga cara tu je. Hak senang tara mana tak ada dah. Discriminant nanti masuk tajuk quadratic function, nanti teacher akan tunjuk. Quadratic function.
Actually quadratic equation pun ada. Discriminant tu awak tahu ke apa, Pravin? Tahu ma'am. Yang diorang ada empat formula, lepas tu dia ada rules dia kan. Real rules, yalah, distinct rules, equal rules, macam tu. Lepas tu kita guna. Okay, apa guna dia? Discriminant, sebab kita nak tentukan rules dia kan? Betul. Kita nak tentukan jenis rules dia. Nak tahu rules dia jenis apa? Adakah distinct two different rules ke? Equal rules ke kan? Betul. So kita nak tentukan jenis dia. Soalan ni kita nak cari julat rules tu. Okay, faham. Faham. Dia dua benda yang berbeza. Soalan lain. Okay? Faham. Alright. Ma'am. Ya. Yeah. Tadi ma'am cakap ada soalan yang tak boleh pakai graf lah. Ya, yeah, ada. Yang tercakap dia tak jumpa cari lagi tu. Macam mana contoh soalan dia macam mana? Kan tadi teacher dah cakap. Teacher jumpa, teacher share. Sebab teacher kan teacher kata tadi. Teacher dah go through juga sebelum kelas tadi masa you all tengah buat latihan. Tapi teacher tak jumpa lagi. Nanti kalau jumpa teacher share. Tak share minggu ni, teacher akan share minggu depan. Okay, so teacher akan cari soalan tu untuk kita solve. Yang kita kena solve tanpa yang kita tak boleh solve guna graf. Teacher akan tunjuk. Kalau tak jumpa minggu ni, teacher akan tunjuk minggu depan. Okay? Alright. So yang ni dulu, fahamkan graf dulu. Sampai sini untuk graf. Ada soalan tak? Ada masalah lagi tak untuk graf ni? Faham tak macam mana kita nak guna? Faham. Okay. Faham. So cuba buat soalan ni pula. Ni you all buat sendiri eh. Cik nak bagi satu soalan, cuba buat. Okay, cuba buat soalan ni. Negatif X 12 less or equals to 0. Okay, so soalan dia negatif X squared plus 7X minus 12 less or equals to 0. Okay, cuba cari. Siapa dapat boleh share jawapan. Saya dapat, ma'am. Ya, itu. X lebih kecil atau sama daripada 3 dengan X lebih besar atau sama dengan 4. Betul. Okay, so the answer is X less or equals to 3, X more or equals to 4. Okay, yang lain buat, dapat tak? Tak dapat boleh tanya. Coklat lah. Saya tulis tu nama meter tu, nanti dapatlah coklatnya. Macam mana boleh dapat X lebih besar sama dengan 4? Buat equation biasa. Dah buat macam tadi. Okay, teacher boleh tunjuk. Tapi yang lain bersedia ke untuk teacher tunjuk ke dia tengah buat lagi? Dah ada dapat, ma'am. Dah. Tengah buat sekejap. Dapat. Selang. Okay, tengah buat tak apa buat. Okay, sila. Kalau yang tengah buat tadi dah siap, bagi tahu. So teacher boleh tunjuk. Ma'am, kalau yang negatif tu kena hilangkan kan? Ya, yeah. Kan teacher kata tadi, betul. First step dia akan jadi tanda dia akan jadi lebih besar lah. Okay.
Mungkin tu faktor dia, man. Maksudnya nak tahu lebih besar atau sama ataupun lebih kecil atau sama. Okay. Dia macam ni. First kan teacher kata, sini kan negatif. Okay, teacher tunjuk eh. Sini kan negatif. So, kita nak hilangkan negatif. Okay. Kita bawa lah dia pergi belah kanan kan. So, dia akan jadilah positif. Jadi, x squared minus 7x plus 12. Tukar tempat. Ini pergi belah kanan, 0 pergi belah kiri. So, cuba tengok dekat tanda dia di sini. Maknanya benda ni more than 0 kan? So, dia jadi tanda tu more than 0. Okay? Nampak? Dia dah jadi more than 0. Jadi macam tu. So, kita factorize lah kat sini. X minus 3, X minus 4. So, X more than 3, X more than 4. Buat graf. Okay. Sini 3, sini 4. Since kat sini step yang kita factorize tu adalah more than 0. Okay, more equal than 0. Maksudnya kawasan kita mesti di ruang positif. So kat mana positif? Kat sinilah positif kita. Okay, maknanya positif tu kat mana? Dia duduk di sebelah kiri 3. Ha, tu cara kita ambil positif tu kat mana? Ni 3 kan, dia duduk belah kiri 3. So maknanya X kita less ataupun equal to 3 lah sebab dia duduk belah kiri 3. Yang ni pula dia duduk belah kanan 4. So X adalah more or equals to 4. That's why kita dapat answer kita. Oh, faham. Nampak je ni. Okay. Okay, faham yang tu? Mem lebih kecil apa? Daripada kosong, ambil yang tengah tu kan? Ya. Yeah. Ambil yang dalam tu kan? Mai kita buat yang lebih kecil daripada kosong. Nak buat, nak try yang lebih kecil daripada kosong? Boleh mem. Okay, mai kita buat. Mem ada orang tanya dekat chat box kan? Ada orang tanya dekat chat. Kalau saya tukar simbol tapi saya buat graf masam boleh ke mem? Tak tukar simbol boleh? Kalau tak effect dekat bacaan X. Contoh kan, okay, katakanlah dia tak nak tukar simbol. Okay, dia tak tukar simbol kan? So dia pun, kalau awak tak tukar simbol, apa jadi bila kita factorize? Yang siapa tadi? Iman Zulhafi. Awak factorize, bacakan kat teacher dapat apa? Dan awak letak apa dalam bracket tu? Iman? Dapat sama mem, 4 dengan 3. Tak, teacher nak tahu awak letak apa dalam bracket yang kita factorize. Dapat 3 dengan 4, teacher faham. Tapi teacher nak tahu apa yang awak letak dalam bracket. Macam teacher letak yang ni. X negative 4. Haa, sama mem. Okay, teacher nak Iman baca X minus 3, X minus 4. Salah jawapan Iman tu. Iman dapat X minus 3, X minus 4. Maksudnya Iman dapat sama macam kita orang dapat kan? Macam teacher dapat kan? Kita orang dapat betul sebab kita orang positifkan dia. Iman dapat salah. Kenapa teacher kata salah? Cuba Iman expand. X darab X dapat X squared positif. Celah mana yang kat sini dapat negatif tu? Faham tak untuk siapa yang tak tukar tadi tu? Faham tak? Faham kan? Ha, faham tak? Iman, yang Iman tadi Iman tak tukar tu, ha. Itulah sebab bila teacher suruh tukar. Sebab teacher tahu biasa kita akan guna kalkulator bila kita factorize. Bila kita guna kalkulator, dia kirakan untuk kita sebab dia akan kira equal to 0. Dia tak kira less or equal to 0. Dalam kalkulator tu diprogramkan quadratic equation bukannya quadratic inequalities. So bila you all dapat, bila Iman buat tadi dapat yang ni X minus 3, X minus 4. Biasa teacher nak tanya, Iman kata sama dapat 3 and 4, betul. Tapi teacher nak tanya, apa yang Iman masukkan dalam bracket? Kalau Iman masuk macam ni, salah. Kenapa salah? Itu teacher suruh check. X darab X, kita dapat X squared. Tapi cuba kita tengok, kat soalan kita tadi, kita dapat negatif. Sebab kita tak positifkan dia. So kat mana yang kita nak kata kita dapat positif kat situ? Step tu yang kita jadi salah. Faham tak kenapa teacher suruh positifkan dulu? Faham tak? Tahu kenapa sekarang teacher suruh positifkan? Okey, daripada awal tadi saya bagi tahu kalau kita dapat soalan inequalities, pastikan
perkara pertama yang kita kena check adalah positifkan dulu perkali kepada x squared. Why teacher bagi tahu yang tu? Sebab ni lah. Okay. Sebab memang ramai yang teacher jumpa, banyak kali teacher jumpa bila kita mark paper, memang ada yang careless buat macam tu. Sebab dia buat apa? Dia tekan je calculator untuk factorize and then dia pun masukkan macam ni. Tapi salah. Jawapan dia, walaupun dia dapat jawapan final answer dia betul, tapi salah. Pangkah terus semua. Sebab dia salah method dia tu. Tambah start KSSM, you all macam kalau dulu kan SPM sebelum ni, KBSM untuk paper 1. For this one dia keluar dalam paper 1. So kalau paper 1, kita hanya tengok final answer. Kalau final answer dia betul, terus dapat markah. Walaupun method dia salah. Contoh macam ni kan. Method salah. Tapi final answer betul. Dapat markah untuk KBSM. Tapi yang teacher kata kami tak bagi untuk SPMRSM. Budak MRSM, walaupun jawapan dia betul, jalan kerja dia salah, cikgu-cikgu MRSM memang akan salahkan juga. Pangkah je. Sebab kami tak ikut betul-betul marking SPM. Kami akan ikut marking SPM, SPMRSM yang strict. SPMRSM punya cara, tetap kena ikut jalan kerja betul baru dapat finance betul. So benda tu lah yang dipraktikkan untuk SPM KSSM 2021. Paper 1 2021, kalau anak-anak tengok paper 1 sebelum ni, soalan dia sama, bentuk dia sama. Dia akan beza kat mana? Pemarkahan. Skema pemarkahan dia berubah. Kalau dulu skema pemarkahan dia paper 1, jawapan betul, finance betul, terus full mark. Bila jawapan salah, baru kita check dekat calculation. Tengok kat mana nak boleh bagi markah. But start 2021 punya SPM, tak ada dah macam tu. 2021 dia punya pemarkahan dia, answer scheme dia ikut paper 2. Maknanya kita kena check, examiner akan check daripada atas. So kalau macam teacher, pemeriksa, kita akan check daripada atas. Okay, contoh macam ni kan, daripada atas kita nampak dia tak positif kan. Okay, tak apa. Kita nampak dia bawa negatif. Tapi nampak dekat step yang difactorize ni, terus je kita nampak ada step ni, tak tengok dah yang bawah. Pangkah je kat situ, dapat markah atas je. Bawah tak tengok dah. Sebab dia dah salah kat situ. Faham tak? Faham tak? Faham tak kenapa teacher berdiri? Faham. Alright. Okay. So, lagi ada soalan yang tu? Ada tak nak, mari kita nak try, nak tak try buat yang soalan negatif? Boleh, ma'am. Okay. Teacher bagi satu soalan ada negatif. Lepas soalan negatif ni, teacher akan tunjuk cara number line pula. Okay. Ataupun kita boleh guna soalan ni, soalan, ya. Kalau yang tadi kan, yang soalan tadi yang minta dari julat tu kan. So, kalau dia punya, apa, X kuasa 2 tu kan, kan kalau depan tu kalau negatif memang kita kena tukarkan positif lah. Ya, yeah, positifkan dia dulu. So tanda dia akan berubah. Okay. Macam teacher buat, kita bawa pergi kanan, so tanda dia akan berubah kan. Ataupun kita, okay. Setengah orang dia akan buat macam kita ada, katakanlah kita ada negatif 9x squared plus 4x minus 3 more or equal to 0. So dia nak positifkan kat sini, semua ni dia darab dengan negatif. So darab dengan negatif dia akan dapat 9x squared minus 4x plus 3, tanda automatik berubah, less than 0. So kalau you all dah boleh faham step ni, okay. So that's why teacher selalu tunjuk satu-satu macam mana benda ni boleh dapat. Sebab apa? Sebab kita macam tadi teacher buat, benda ni sama je, kita pindahkan dia semua pergi sebelah kanan, 0 pergi sebelah kiri. So sama je, konsep yang sama. Okay? Okay, ma'am. Alright. No problem. Okay, so kita tengok next kita dapat, kita ada okay, 3x squared minus 7x less than 20. Okay, cari range of x. Siapa dapat bagi tahu. Main jawapan dia X lebih besar daripada negatif 5 per 3, lebih kecil daripada 4 lah. Tulis macam mana?
Siapa dapat jawapan betul, teacher nak letak dekat chat. Tak nak baca. Nanti kan awak baca tak sama dengan apa yang awak tulis. Cikgu. Ya. Yeah. Cik, kalau yeah. Alihkan 20 tu dia ada efek kat simbol tu tak? Tak ada kan? Tak ada. Tu Bukhari salah. Syazrik betul. Okay, so Syazrik eh. Syazrik yang betul. Oh, Bukhari salah tulis. Kalau salah tulis pun yang bawah dia tulislah bagi betul. Bawah tu tulis tiba-tiba ada less than 4 je. So teacher tak bolehlah terima. Teacher tak faham pun Bukhari tulis apa awal-awal tu. So Syazrik eh yang ni. Bukhari salah masuk tu je, salah tanda tu. Okay, so jawapan dia sebenarnya adalah negative 5 over 3 less than x less than 4. Okay. Okey, dapat ke? Kita tengah buat lagi. Dapat mem, dapat. Dapat. Dapat mem. Dapat mem. Mem, tolong tunjukkan laju-laju mem. Okey. Teacher nak tunjuk tapi tak nak dah laju. Tunjuk cara biasa tapi sebab boleh. nak guna kaedah number line pula. Okey, teacher nak tunjuk soalan ni nak guna kaedah number line pula. Okay, so first teacher tunjuk guna graf dulu and then teacher akan guna soalan yang sama untuk guna number line. Okay, so kita akan buat 3x squared minus 7x minus 20 less than 0. Okay, so kita pun factorize, kita akan dapat tekan je calculator dapat 3x plus 5 x minus 4 less than 0. Okay, so kita dapat x less than negative 5 over 3 x less than 4. Okay, ha, tu lajulah. Right, so kita pun sketch graf. So negative 5 over 3 dengan sini 4. And then kita check. Di sini tanda dia less than. So less than maksudnya dia adalah negatif. So dia less than, so dia negatif. Kat mana negatif? Di bawah ni negatif. So cara nak tulis dia macam mana? Okay, kita letak je. X kat tengah-tengah. Belah kiri negative 5 over 3. Sebelah kanan 4. Inilah final answer kita. Boleh? Faham? Ni kaedah graf main-main? Haa, ni kaedah graf lah. Graf lagi. Okay, okay, main. Okay, faham. Yang tak dapat tadi, faham? Dapat, dapat. Alright. So now, by using the same question, teacher nak guna soalan yang ni juga untuk nak tengok kaedah graf. Kaedah number line. Okay, caranya sama. Kita buat sama macam sini juga. Step dia sampai sini sama. Okay, so bila number line, kita garis je lah, dah nama pun number line kan, garis nombor, buatlah garis nombor. Okay, sama juga macam tadi, yang kecil negatif tak belah kiri. Yang besar dia 4, dia tak belah kanan. Okay, and then kita tengok dekat sini. Ini dia kata X kat mana? X kecil lagi, X less than negative. So kita pun buatlah arrow. Okay, kita buat arrow. Dia kata sebab dia negatif. So negatif maksudnya dia pergi ke mana? Dia pergi ke kiri. Okay, teacher pun buat pergi ke kiri. Kenapa teacher buat empty circle? Sebab di sini less je, dia tak ada equal. Kalau ada equal, nak bagi senang kita pun buatlah full circle tu kan. Ni teacher buat empty circle. Okay, lepas tu dekat 4, sama juga. Kita buat garis atas ni, less than 4, pergi ke kiri. So dia ada 3 bahagian. Okay. Okay, tengok eh. Ni 1, ni 2, ini 3. Ni sebab you all tak biasa number line, so teacher kena pergi slow-slow. Okay, so 1, 2, 3. Ada 3 bahagian.
Okey, setiap garis yang setiap garis yang dilalui itu dia membawa nilai positif. Maknanya kat sini dia ada positif, ada line kan, so dia positif. Bawah ni ada line tak? Tak ada, so dia negatif. Sini ada line positif. Ini ada line positif. Sekejap ma'am, ulang balik ma'am. Setiap garis apa ni? Setiap garis, kan kita ada tiga bahagian ni. Setiap garis yang dia lalu tu, di atas garis yang, setiap ada garis, yang mana ada garis, dia membawa nilai positif. So nampak tak? Untuk the first one ni, untuk x less than 4 ni, garis ni, ni, kan dia lalu dekat dua kawasan kan? Dua kawasan ni kan? Tengah dengan tepi. So maksudnya bila dia lalu, kita letak tanda positif. Ini pun dia ada, kita letak tanda positif. Bezanya yang bawah ni, line yang kedua, dia lalu kat sini je. So sini je lah positif. Kat tengah ni ada tak? Dia lalu tak? Dia tak lalu. So kita letak negatif. Faham sampai situ dulu? Okay. Okay, ma'am. Okay. Kita tengok yang region sebelah kanan pula sini. Ini ada line tak? Ini ada line tak ni? Sini. Tak ada. Negatif. Sini tak ada line. Negatif. Negatif. Okay. So, now baru kita nak tentukan dia positif ke negatif, kita tengok. Okay, positif and negatif darab negatif dapat positif. Positif dengan negatif, negatif. Positif dengan positif, positif. Positif. Faham? Okay. Okay, so nak tentukan jawapan kita sama macam tadi. Bila kita nak tentukan jawapan, kita tengok balik dekat step yang kita factorize. Step yang kita factorize maksudnya less than. Less than maknanya jawapan kita nak ambil kat ruang mana? Ruang negatif sebab dia less than. So ruang negatif kat mana? Sinilah ruang negatif kita, kat tengah-tengah tu. So jadi cara ni nak tulis, tulis je x less than negative 5 over 3 less than 4. Ambil je kiri dengan kanan dia. Dapat. Kalau dia punya simbol tu more than, maknanya kita ambil yang positif lah ma'am. Kalau more than, ambil yang positif. Dia akan jadi kiri dan kanan positif. Okay. Okay. Ma'am, saya confused. Kenapa arah arrow dari kiri ya? Sebab kat sini less than. Sini less than. Sini pun less than, so dia less than, arrow dia pergi kiri lah. Faham? Faham. Oh, faham dah faham. Okay, mari kita buat satu contoh. Tapi teacher nak anak-anak guna number line, tak payah guna graph. Guna number line. Okay, mari kita tengok satu contoh guna number line. Katakanlah kita nak, okay, cuba bagi soalan mana, soalan, okay soalan ni. Ni dah buat ke belum eh? Ni dah buat belum? X squared plus 8x plus 12, dah buat belum soalan ni? Belum. Okay, cuba buat soalan ni guna number line. Jangan guna graf, guna number line. Okay, cuba buat sekarang. Test tengok. Faham tak number line tu? Mem, saya dapat X lebih besar atau sama dengan 2. Lagi satu, X lebih besar atau sama dengan 6. Hmm,
X, X lebih besar sama dengan negatif 2. X lebih kecil sama dengan negatif 6. Eh, silap negatif ke? Ha, betul? Sama dengan kabilan tu. Kabilan bagi betul. X is less and equal to negative 6 and X is more and equal to negative 2. Ha, kabilan bagi tu betul. Cuma kabilan cuba tunjuk ni number line awak tu. Tunjuk number line nak tengok. Mem betul mem apa yang saya hantar. Sekejap. Syazri sekejap. Salah Syazri. Salah apa namanya? Number line salah. Nabil pun number line salah. Number line lebih besar atau sama titik hitam kan? Nabil betul. Nabil betul tak nampak. Teacher tak nampak Nabil punya yang negative 6. Nabil buat betul. Nabil punya number line betul. Chris. Mukris number line betul tapi Mukris tulis jawapan yang salah. Okay, Mukris number line dia betul. Ingat teacher kata kalau jawapan kita positif, ruang jawapan kita di kiri dan kanan, kita tak boleh combine. Kita kena buat comma ataupun or. Okay Mukris, ni Mukris combine tak boleh. Okay, combine kalau jawapan kita kan, okay katakanlah jawapan kita kat tengah-tengah ni. Okay. 1 dengan 2. So kita boleh combine tak X kat tengah 1 dengan 2 kiri kanan boleh. Tapi kalau jawapan kita di sini dan di sini tak boleh combine macam ni, tak boleh tulis sekali. Wajib buat X less than 1 or X more than 2. Kena ada macam ni. Dia buat satu-satu. Okay. Alright. Lepas tu okay, ni teacher tak save nama. So teacher pun tak tahu. Oh, Yan. Yan betul, Yan. Yan betul. Thank you, teacher. Ma'am, arrow negatif 6 tu memang ke kanan eh? Ya. Yeah. Semua arrow akan ke kanan sebab dia more than akan ke kanan. Ha. Ma'am, saya nak tanya. Kan tadi ma'am ada buat 1, 2, 3. Ma'am bagi kan. Kita nak ambil yang mana? Yang bertindih ke? Yang arrow dia bertindih? Bukan arrow dia bertindih. Untuk letak X. Ambil kawasan yang positif kan, meh? Kawasan yang positif. Arrow yang bertindih tu Mito tak masuk lagi. Arrow bertindih tu kalau kita ada 3 equation. Arrow bertindih okay, tak belajar okay. Lagi. Tak payah belajar yang belum lagi. Yang tu jangan. Yang tu tak payah lagi. Kalau arrow dia less than maknanya kita ambil yang negatif lah, meh? Ya. Yeah. Okay. Naufal betul. Jasim, pandai betul. Betul diagram tu. Arman betul, cara tulis pun betul. Pandai dia tu. Iman Hafi pun betul. Okey, pandai. Ha, nampak. Semua dah pandai dah. Ni yang tak ada nama, teacher tak tahu. Siapa ni? Yang gambar pakai blazer, siapa tahu rupanya? Siapa nama? Siapa? Oh, Kabilan. Kabilan, teacher tak tahu Kabilan send apa. Kabilan buat garis negative 2 arrow, negative 6 arrow, lepas tu apa? Kabilan nak tunjuk apa? Cik tak tahu Kabilan buat apa tu. So macam mana Kabilan boleh dapat betul tadi eh? Kabilan tak ada diagram. Kabilan dia pakai graf. Pakai graf Aci. Teacher potong nama. Teacher nak yang betul tu Kabilan. Tolong Kabilan tolong.
Mito mito salah. Mito negatif 6 lagi besar apa negatif 2 ke? Negatif 6 duduk belah kanan. Mito buat. Silap mem. Tadi saya buat positif ke salah, ya Allah. Ha, okey, tengok Mito, balik, tengok balik. Mito dah tepu dah mem. Mito dah tepu. Kabilan teacher nak teacher potong nama Kabilan selagi sebab teacher tak nampak tak dapat garis nombor yang betul. Okey, patutnya buat tadi guna number line, bukan guna graf. Buat number line, buat graf tak aci. Okey. So. Alright. Okay, so teacher harap semua okay. Faham dah? Tak ada apa nak tanya dah. Ma'am, pandai macam mana? Macam kita nak tahu arah dia ke kanan ke kiri ya? Saya dah confused ni. Tengok arrow dia. Sini kan kita buat mod, sini kan modern kan? So bila kita factorize, bila factorize yang ni kan tadi kita dapat x plus 2, x plus 6 more or equals to 0. Okay, so. Okay. So akan dapat x more or equals to negative 2 lagi satu x more or equals to negative 6. So Mito buat line negative 6 duduk belah kiri lah. Negative 2 duduk belah kanan sebab negative 2 lagi besar apa negative 6. So tanda sini more than besar. Pergi kanan arrow dia. Pergi kanan. Ni kan dah ada tiga bahagian. Ni ada dua line ni kita tahu dia mesti positif. Satu line negatif. Dua-dua tak ada line positif. So dah laju sikit kita dah tahu dah lah. Terus dia dah dapat. Since kat sini tanda dia ni more than 0, dia positif, ambil lah x less than negative 6, x more or equals to negative 2. Inilah jawapan kita. Oh, okay, okay. Saya confused. Okay. Kita ambil memang dekat bahagian positif memang. Yeah. Ah, sudah. Ya. Yeah. Ha, siapa nak tanya? Ya. Yeah. Yang x kurang daripada negatif 6 tu tak faham lah dapat macam mana? Ni ni kan negatif 6. Ni kan negatif 6. So jawapan kita kan kita kata positif. Positif duduk di sebelah kiri negatif 6. Okay. So dia lagi kecil daripada negatif 6 lah. You all jangan tengok dah dekat yang ni. Kita guna step ni yang you all dapat. Teacher tahu most of you jadi confused sebab duk refer dekat sini kan. Jangan tengok dah yang tu. Jangan tengok yang tu sebab apa? Kita guna yang step ni untuk kita sketch number line sahaja. Once kita dah dapat number line, jangan tengok dah. Kita terus tengok kat kita punya number line kita je. Tapi kenapa tak boleh dapat jawapan sama je, ma'am? Daripada situ. Daripada mana? Kenapa jawab yang ma'am dah petakkan biru tu, kenapa tak boleh dapat jawapan dari situ ke? Sebab dia ketaksamaan. Cuba Mito gantikan value. Dapat tak? Sebab dia ketaksamaan. Dia bukan equation. Ambil value. Okay, katakanlah Mito kata nak ambil jawapan dia sebagai Mito kata tak nak lah ambil less than negative 6. Okay, ambil lah besar apa negative 6. Apa besar apa negative 6? Ambil lah katakanlah ambil negative 4. Cuba Mito masukkan negative 4 kat dalam equation. Dapat tak? Dia tak akan dapat. Masuk je check. Okay, boleh tak nanti tunjukkan contoh soalan yang tak boleh pakai kaedah graf? Ya, yeah. Bukhari, ya. Yeah. Tadi teacher dah jawab dah kat Ifan. Ya, yeah, teacher akan tunjuk. Tapi teacher tak jumpa soalan tu. Sebab dia tak banyak soalan yang macam tu. Okay, so kalau you all nak soalan tu kan teacher kata teacher akan tunjuk tak hari ni, memang hari ni tak sempat. Okay, so bila kita tengok tadi kan Ifan dah tanya Ifan dah tanya memang teacher akan bagi, teacher akan cari tapi setakat buku KSSM 1-2 teacher tengok tak jumpa lagi. So teacher akan tunjuk. Okay, sebab dia kenapa tau masalah KSSM kita kena faham dia akan banyak test kita punya konsep. Okay, bila dia bagi tu dia akan test kita punya konsep. Jadi kalau kita ada masalah dengan konsep itu yang akan nanti bila kita dapat soalan, kita dapat
bentuk lain kita dah tak boleh nak solve. Itu pentingnya yang teacher kata kita kena belajar semua method tu. That's why teacher nak tunjuk. Okay. So hari ni tak jumpa lah soalan dia. Tak apa, minggu depan kita ada lagi, teacher nak sambung lagi quadratic function ni. Okay, so teacher akan cari soalan tu, teacher akan bagi. Ma'am, ma'am. Okay? Ya. Yeah. Saya tak faham guna kaedah graf ke? Tak faham guna kaedah graf? Apa? Saya tak faham cara guna kaedah graf. Tak faham macam mana nak guna. Yang number line boleh faham tak? Boleh ma'am, boleh ma'am. Okay, kalau macam tu tak payah guna graf. Awak buat guna je kaedah number line. Number line lebih better. Ha, kalau awak malas nak belajar dua kaedah, cukup awak belajar number line satu kaedah cukup. Tapi kalau awak number line lagi bagus. Awak tahu je number line, satu kaedah awak guna number line, awak boleh solve untuk semua soalan. Tapi kalau awak sama ni dia guna kaedah graf, awak still kena belajar juga kaedah number line sebab akan ada soalan yang tak boleh solve guna graf. Yang dia orang duk tanya teacher tu soalan tu. Tak apa, teacher akan bagi. Okay, teacher akan tunjuk soalannya. Okay, minggu depan. Memang hari ni tak sempat pun teacher nak cari. Minggu depan. Okay, so kalau memang awak tak pandai graf, okay bagus. Tak payah langsung tengok graf. Awak fokus dekat number line je. So sekarang teacher tengah nak ubah kawan-kawan awak ni punya perhatian daripada duk belajar graf je, teacher nak ubah dia orang, nak alihkan sikit belajar number line juga. Sebab teacher risau nanti kalau ada soalan keluar yang awak tak boleh solve guna kaedah graf sahaja. Faham? Okay? Boleh Muhammad, teacher nampak Fat je kat depan, tak tahu sambungan dia apa. Okay? Ma'am, kalau soalan tu dia kurang daripada kosong? Soalan mana kurang daripada kosong? Soalan ni lah, kalau dia kurang daripada kosong. Ni kan lebih daripada kosong. Okay, kalau kurang daripada kosong, okay. Siapa boleh tolong jawab? Arrow ke kiri. Arrow ke kiri, ma'am. Dia ambil yang tengah. Arrow kiri, ma'am. Negatif lah. Ya. Yeah. Arrow dia akan pergi ke kiri. Kita ambil yang negatif. Positif, negatif sama. Tetap sini positif, tetap sini positif, tetap tengah dia negatif. Okay. So kita nak ambil yang mana? Kita akan ambil negatif yang tengah. So final answer dia akan tukar lah, dia tak jadi yang ni. Dia akan jadi X, sini negative 6, sini negative 2. Inilah jawapan dia. Kalau arrow dia, kalau dia less than 0. Faham ya, faham. Okay, right. Lagi? So yang Aiman yang tanya, ada kan tak soalan? Sebelah negatif lah. Apa? Kan yang kita buat kan, yang kan negatif dan kan sebelah kiri dia kan apa tambah kan, yang tengah tu tolak, kanan tu tambahan. So sebenarnya apa function dia? Function dia untuk kita nak tentukan macam mana? Ya, nak tentukanlah kita nak ambil kawasan mana, itulah yang akan yang bantu kita. Kalau kita tak tanda macam tu, macam mana kita nak tahu kawasan mana kita nak ambil? Tak faham. Faham? Tak, okay. Ni kan awak letak tanda positif, tanda negatif. Okay, kita letak positif, negatif, positif. So, masa kita nak pilih, kita dah dapat yang tu. So, kita nak tentukan final answer kita. Kita nak tentukan final answer. Kita nak refer kat mana kalau kita tak ada tanda tu. Itulah tempat yang kita nak refer untuk nak tentukan final answer. Macam tadi, kalau kita dapat, kita kata kalau dia more than zero, dia positif. Okay, positif maksudnya kawasan dia sini, kiri dan kanan. Kita dapat cara ni kalau dia positif. Kalau jawapan kita, kalau dia less than zero. Kalau less than zero, negatif. Okay, negatif dapat kat mana? Dapat yang tengah. Inilah cara kita tulis. Faham? Kalau awak tak tulis positif, negatif, positif tu, macam mana awak nak tahu kawasan dia kat mana? Sebab you are kena ingat, dia ada, kadang-kadang ada kes yang berlaku, arrow dia jadi macam ni. Okay, dia ada kes yang berlaku satu ke sana, satu ke sini. So dia akan jadi positif kat tengah, kiri, kanan yang negatif. Ada kes yang macam tu. Okay, so dia ada kes yang macam tu. That's why kita kena tulis yang kat bawah tu. Okay? Okay, faham? Boleh? Faham, ma'am. Okay. Faham, ma'am. Okay, Aiman tanya, ada tak soalan dia minta suruh guna kaedah graf? Tak ada. Dia tak akan kata by using graph method, tak ada. Untuk soalan ni tak ada.
And then apa? Soalan di spesifik suruh guna graf je. Tak ada. Dia tak ada. Dia akan suruh kita cari macam ni lah, tapi dia tak akan kata by using graph method, by using number line method, tak ada. Dia tak akan state macam tu. Kalaulah dia ada, rezeki you all lah tu. Okay, sebab setakat ni sepatutnya soalan dia tak akan tanya yang tu. Tapi macam teacher katalah, sebab bukan teacher yang buat soalan SPM. Teacher setakat buat soalan SPM RSM, yelah kalau teacher buat pun. SPM tak. So kalau memang orang tu buat soalan mengikut apa kalau dia buat soalan dia ikut hukum yang betul, ikut peraturan yang betul, undang-undang yang betul, kita tak boleh kata, kita tak boleh cakap by using graph method tunjuk ni, tak boleh. So kalau kita buat macam tu, seolah-olah macam kita menidakkan hak student yang guna method lain. Itu maksud dia. Okay. Tapi kalau macam soalan kinematik, macam nanti you all tak belajar kinematik kan? Okay, kalau soalan kinematik, dia memang ada kaedah graf, ada kaedah bukan graf. Tapi kat situ ya, dia memang akan kata by using graph method. Tu kena guna graph method. Okay, yang ni tak ada, dia tak akan state. Okay, Aiman? Alright, lagi ada soalan lain? Okay, tak ada, ma'am. Alright. Okay, ma'am. Okay, so kita kalau tak ada, kita jumpa lagi minggu depan. Teacher akan cuba cari soalan untuk yang ramai minta tu. And Mito, boleh tak minggu depan kelas kita hari Sabtu kan? Pagi Sabtu tu boleh tak Mito text teacher, remind teacher cari soalan tu? Teacher takut teacher lupa. Okay? Boleh teacher, boleh teacher. Alright. Okay. Minggu depan so, teacher nak ajar tajuk apa? Sambung ni lah. Kita baru quadratic function ni panjang. Kita baru masuk quadratic equation. Quadratic function belum. Oh, okay, thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Kita thank baru you. Masuk yeah. Baru masuk quadratic equation. Function tak sentuh pun lagi ni. Quadratic function tu nak buat completing the square kan, CTS, penyebelahan kuasa 2 tak sentuh pun lagi kan. Itu semua nanti dalam betul, quadratic function. Type of roots, tadi siapa tak tanya types of roots tu. Lepas tu okay, nak sketch graph, nak tengok maksimum minimum dia, tu semua dalam quadratic function. Part nak buat CTS satu hal yang selalunya lama. Part nak dapat graph, nak sketch graph pun lagi satu hal lama. That's why teacher akan simpan minggu depan. Teacher akan ajar cara nak teacher suka sangat. Kalau teacher ngajar, teacher punya style, teacher suka bagi cara yang paling senang. So teacher nak ajar CTS nanti pun teacher akan bagi cara yang paling senang. So macam siapa Nabil, yang siapa yang dah join tu kelas tu, dia dah tahu dah macam mana cara teacher ajar CTS. Sebab ada setengah student dia akan PM teacher, dia cakap, teacher saya belajar sama ni macam ni, saya belajar sama ni macam ni. So yang belajar tu tak salah, cuma dia macam menyusahkan. Okay, so teacher tak suka bagi cara yang susah-susah. Teacher jenis orang yang suka bagi cara yang mudah, yang senang. Tapi betul, dari segi konsep betul, dari segi method betul, dari segi markah boleh dapat full mark. Okay, yang penting kita dapat, kita memudahkan cara kerja kita. Okay, so teacher punya style memang macam tu. Kalau siapa yang duk biasa ikut kelas yang projek kasih tu, dia tengoklah macam mana teacher akan bagi yang cara yang paling senang macam tu. Okay, sebab nak bagi you all guna cara yang senang, sebab bila kita guna cara yang senang, soalan yang susah pun akan jadi senang untuk kita. Okay, so ada soalan apa-apa? Okay, kalau tak ada, kita tunggu ke minggu depan dengan tasbih kafarah dan surah Wal'as. Okay, so seorang tolong bacakan doa, tasbih kafarah dan surah Wal'as. Iqbal, ma'am, Iqbal. Iqbal Syauqi kan? Okay. Cepat, siapa-siapa? Iqbal, boleh Iqbal Syauqi, Iqbal Syauqi, tolong. Bismillahirrahmanirrahim. Iqbal, Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'as innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq. Terima kasih, ma'am. Okay, thank you, ma'am. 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 Assalamualaikum. Thank you, Fadli. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Mohon bila nak dapat baju on.
Thank you, Mon. Beli baju. Thank you, Mon. Jamie, bila nak bayar baju, Jamie? Sen. Ramai ni, Kong. Terima kasih, ma'am. Thank you, ma'am. Pekong, sepekong. Baru si keras, baru si Kong. Guys, bangun guys. Kelas dah habis guys. Guys, bangun guys. Guys, bangun guys. Kelas dah habis guys.